malam ni lebih kepada orang kata kita nak tanya lah kepada kerajaan. Kau salam Kak Sena, Kak Nora, no. Tajuk malam ni ringkas je. Kenapa Perdana Menteri dan Jemaah Menteri tidak isytihar harta seperti yang mereka janji kan kepada rakyat Malaysia? Dan sebab yang baru-baru ni tuan tengok tu bukan isytihar harta, itu isytihar gaji. Itu kita tak mau tengok, tak mau tengok pun. Sebab benda tu dalam keliling, betul tak? Dan kita tak mau dengar, tengok yang tu. Sebab mereka isytihar pendapatan mereka dengan kerajaan saja. Mereka tak isytihar pendapatan mereka dengan perniagaan dan dia punya fit deposit, saham-saham, share-share mereka dalam company, company jenis apa, dan berapa nilai company itu, dan hartanah mereka, rumah mereka, kereta mereka, barang emas mereka, beg tangan mereka, betul tak? Ini isytihar gaji tu kira macam banggang lah. Sebab kalau setakat nak isytihar gaji, tak payah beritahu pun tak apa. Benda tu benda normal. Kita tahu berapa gaji Perdana Menteri, betul tak? Macam Lin Guan Eng, dia isytihar gaji dia dan isteri dia. Isteri dia pun yang berhormat, and itu gaji. And maksudnya kalau tengok kepada pendapatan Dr. Mahathir dengan cara kehidupan, tak seimbang. Tak seimbang. Tuan tengok, gaji Dr. Mahathir dan isteri dengan gaya kehidupan Dr. Mahathir ni tak seimbang. Kan? Bermaksud kehidupan sangat mewah, pendapatan sangat kecil. Kalau kata PM gaji lebih kurang RM70,000 lebih, tetapi kenapa kehidupan dia sangat mewah? Malah kuda-kuda dia, dia akan ada kuda. Kuda-kuda ni kuda-kuda yang terbaik di dunia. Jadi kos makanan kuda pun tak silap saya RM50,000 sebulan. Jadi kakaklah gaji RM70,000 lebih, RM50,000 makanan kuda dengan pekerja-pekerja di kandang kuda dia. Itu baru kuda. Tak kira yang lain-lain lagi. Untuk rotek kereta, dia kereta saya ingat ada rata-rata biji. Dan kereta dia semua, mana ada sisi kecil-kecil. Kebanyakannya bufari. Bufari dengan rotek tu setahun belas-belas ribu. Betul tak? Maintenance dia pun saya ingat setahun belas-belas ribu. Tak masuk lagi Porsche, Mercedes dia, BMW dia, kan? Jadi kita minta lah, kan? Kita minta Dr. Mahathir dan Jemaah Menteri ni, kalau dah berjanji tu, tunaikanlah. Kan? Berjanji nak isytihar harta. Tetapi yang diisytihar mereka pendapatan, dan pendapatan daripada kerajaan. Kita nak tengok keseluruhan pendapatan bulanan mereka. Takkan mereka tak ada syarikat? Takkan Dr. Mahathir tak ada syarikat? Takkan Lin Guan Eng tak ada syarikat? Takkan Lin Kit Siang tak ada syarikat? Kan? Habis Lin Guan Eng buat apa kat Pulau Pinang tu? Ketua Menteri. Takkan tak balun projek? Mesti balun projek juga. Betul tak? Ha, ni biasa je. Betul tak? Kena isytihar lah. Sebab benda ni, kalau mereka nak menjadi kerajaan yang benar-benar telus, lebih baik daripada kerajaan yang lalu, mereka kena tunaikan janji, iaitu isytihar harta kekayaan mereka. Berapa buah rumah mereka? Betul tak? Ni Tum M tak beritahu harga rumah dia berapa. Berapa biji istana dia? Betul tak? Orang bagi free ke? Dia beli ke? Kita pun tak tahu. Kan? Dia tak cerita apartment dia di Langkawi. Kan? Hotel-hotel dia. Dia tak cerita kilang dia di Langkawi. Kan? Dia tak cerita pasal kan kilang pesawat ringan dia. Kan? Sebab kalau ikut dengan pendapatan RM70,000 tu, dengan kos minyak jet dia pakai tu, ketika pilihan raya ke 14 tu, tak berbalul. Sekali jalan lah, RM70,000 tu,
sekali terbang aja habis. Jadi di situ tuan-tuan eh, sebenarnya tidak ada kejujuran lah. Tak ada. And, tak jujur lah. And tuan Syaram ya. SPRM ni wujud tak wujud? Ya tuan. SPRM hari ni wujud tak wujud? Tuan Syaram. And ataupun SPRM ni cuma patung. And boneka hidup berenjinkan DAP. And apa kerja SPRM hari ni? And tangkap UMNO je. Sibuk sampai tak sempat nak siasat mana-mana kids. Dan saya tengok kat TV ni asyik UMNO je kena. Tak ada ke orang lain makan rasuah? And yang wartawan-wartawan kat luar sana ni, media-media kat luar sana ni, tak ada ke kes-kes rasuah lain? Takkan kes melibatkan UMNO je? Dalam Barisan Nasional ni ada 13 parti. Betul. Yang jadi menteri ketika zaman BN ni bukan hanya UMNO. MCA jadi menteri, MIC jadi menteri, Perakan jadi menteri, betul? Dan yang lain-lain. Tetapi kenapa hanya pemimpin UMNO yang didakwa di mahkamah? And, dan adakah SPRM terlalu sibuk sampai tak sempat untuk menyiasat atau mendakwa kes-kes yang berkaitan dengan parti-parti lain? Tak ada pun kes yang melibatkan parti-parti Pakatan Harapan. Contoh kes Mat Sabu dan kes Supol Mat Sabu yang ditangkap bawah-bawah ini kerana disyaki makan rasuah sebanyak 800,000. Kenapa kes itu tidak ada pendakwaan? Dan kalau tentang terzahid, boleh dakwa dulu baru siasat. Kenapa kes yang melibatkan Supol Mat Sabu siasat tak dakwa-dakwa lagi ni? Pelik jugalah. Sekejap, saya minta anak saya nangis. Sekejap, kalau anak nangis. Anak saya nangis. Tuan, cuba kita fikir dulu. And, kes Dr. Zahid, dakwa dulu baru selesai. Tak dandan dah. Tetapi kenapa kes Supul Mat Sabu and punya lama siasat, tak dakwa-dakwa lagi? Kenapa kes Isah Samad punya lama siasat, tak dakwa-dakwa lagi? Kenapa kes Zarif Ma'arif, Supul PM, dah lama siasat, tak dakwa-dakwa lagi? Kenapa kes melibatkan Karudin Abu Hassan, Azmin Ali, Tanah Hijau, dah lama siasat, tak dakwa-dakwa lagi? Kenapa kes Terowong, dah lama siasat, tak dakwa-dakwa lagi? Dan kes-kes lain yang melibatkan Pakatan Harapan, termasuklah Syafiq Abdal, dah lama siasat tapi tak dakwa-dakwa lagi. Kenapa yang tak disiasat didakwa dulu? Kenapa yang dah siasat tak didakwa? Itu kata SPRM ni tuan. Anak menangis biasalah bangun tidur. Jadi SPRM ni wujud tak wujud? And SPRM ni dia menegakkan keadilan atau dia ni jadi macai kepada Dr. Mahathir? And rakyat perasan tak? Tuan-tuan perasan tak? Yalah, perasan kan? And yang kena ni mula-mula Najib Razak, sasaran utama. And pemimpin yang paling banyak didakwa dalam dunia ni, DSN. Yang kedua, Aziz Rahim. Yang ketiga, Datuk Siri Zahid Hamidi. Tiga orang. Okey. Tak ada ke yang lain ni? Saya pun heran juga. Tiga orang ni yang makan rasuah. Tiga orang ni je. Nampak sangat SPRM double standard. Tapi tak apa. Sekurang-kurangnya rakyat boleh sedar bahawa SPRM ni tidak dapat menjalankan tugas dengan telus disebabkan keputusan mereka dipengaruhi oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Bermaksud kedalautan SPRM dan Badan Kehakiman dah tak ada lagi. Elek. Selamat Deepavali. Elek. And inna projek. Tak tahulah. And kedalautan inna projek. Tak tahulah di mana. And selamat Deepavali ya kepada kawan-kawan kita yang beragama Hindu. Hari Raya Cahaya kan. Yalah. Betul tak? And, kalau tuan-tuan tengok cara Pakatan Harapan berkempen, bukan main lagi
melaung-laungkan tentang keadilan, nak menentang rasuah. Tetapi sebelum berkuasa, bila ada berkuasa, kenapa mereka-mereka itu enggan mengisytiharkan kekayaan mereka? Dan adakah mereka berpandangan rakyat di luar ni bodoh? Sehingga tak boleh membezakan pendapatan gaji kerajaan? Dan adakah rakyat ni, Dr. Mahathir nak tipu rakyat ni? Ayam yang gaji cuma RM70,000. Dan ayam yang anak angkat, ingun-ing, cuma RM87,000. Dan kalau tengok isteri ingun-ing ni, hidup dia sangat mewah. Dengan rantai emas dia, dengan beg tangan dia, dengan majlis-majlis yang luar biasa. Betul tak? Takkan RM87,000 gaji RM87,000 saja pendapatan bulanan ingun-ing? Takkan Dr. Mahathir cuma RM76,000 je sebulan? Tipulah. Orang ni pun nak tipu pun agak-agak lah. Kalau Said Sadiq kata RM50,000, kita percayalah. Sebab kita tahu dia baru. Betul tak? Tapi kalau Dr. Mahathir kata pendapatan bulanan dia RM76,000, siapa nak percaya? Kuda dia pun tak percaya. Stylon, you punya tauke gaji RM76,000. Kuda kalau bercakap pun, kalau kuda tu boleh bercakap, dia pun akan cakap, mana mungkin RM75,000. Aku punya keret pun sebulan RM50,000. Aku punya dedak pun RM2,000-3,000. Kos sewa kandang pun, kos api, kos pekerja pun, kos peralatan, kos ubat, semua riban-riban. Jadi hari ni, sebenarnya kita hari ini nak lari daripada Barisan Nasional. Tapi kita dapat balik Barisan Nasional. Perasan? Rakyat nak lari dari Barisan Nasional. Sebab rakyat beranggapan Barisan Nasional korup dan kleptokrasi. Tapi apa yang rakyat dapat hari ini yang lebih teruk daripada Barisan Nasional? BN 1.0. Dan inilah kerajaan yang paling dibenci rakyat suatu masa dulu. Kerajaan BN 1.0 ni lah yang paling dibenci oleh rakyat suatu masa dulu. Dan orang yang membenci Mahathir ni duduk dengan Mahathir pula. Mat Sabu Senior. Betul tak? Ling Guan Eng, Ling Kit Siam, Gobin Diu. Itulah kalau kata Kapar Singh masih hidup, dia pun macam Ling Kit Siam juga. Dulu bukan main lagi. Kalau Pakatan Harapan menang, Pakatan menang, orang pertama yang akan mereka masukkan dalam penjara adalah Dr. Mahathir. Tapi berbeza hari ini, bila mereka menang, orang pertama yang mereka lokap Najib Razak, yang kedua Aziz Rahim, Yang ketiga Datuk Sri Zahid Amidi. Jadi sebenarnya kalau rakyat fikir balik, macam demokrasi di Malaysia ni, orang kata kebenaran tu tak penting lah. Kalau tuan nilai sendiri ya, dalam politik ni, kebenaran tak penting lah. Yang penting kemenangan je. Dengan kemenangan, kita boleh mencipta kebenaran. Dengan kemenangan, kita boleh mencipta kesalahan. Dengan kemenangan, kita boleh jadikan fitnah itu fakta. Dengan kemenangan, kita boleh manipulasi segala-galanya. Maksud di Malaysia hari ni, tidak ada lagi kebenaran. Dan hari ini pun kita berpolitik. Janganlah lurui bendui. Sebab mereka telah membunuh kebenaran. Bermaksud perjuangan di negara kita hari ini, perjuangan yang hanya nak menang, bukan dengan kebenaran. Kebenaran tu tak penting. Kemenangan tu yang penting sebenarnya. Terbalik. Ya tak? Pasal satu lagi ya. Kita nak ingatkanlah kepada, kita pesanlah kepada orang Melayu, anak peribumi Sabah Sarawak, jangan terperangkap. Ingat tak? Kan bagaimana Pakatan Harapan kencing berkenaan manifesto satu hari, on paper je. Sama juga hari ini. Mereka sedang merancang nak berak atas kepala orang Melayu ni. Ni, Widaya Murti, Mujahat Rawa, Sarifuddin, luar negara, mereka nak berak atas kepala orang Melayu ni.
mereka nak turunkan ratifikasi ICRT. Mereka kata ada pengecualian, takkan sentuh perkara berkaitan Islam dan hak istimewa Melayu Bumiputera. Jangan tertipu lagi lah. Tidak, kita baru kena kencing manifesto satu hari. Takkan kita nak kena kencing pula dengan ICRD. Ini semua agenda nak kencing rakyat lah. Tapi kali ini bukan nak kencing, nak berak terus atas kepala orang Melayu dan anak peribumi Sabah Sarawak. Kan? Dia orang ada bagi alasan, ada pengecualian, ada pengecualian. Macam dulu juga, kita akan tunaikan minyak Seri Merupang. Kita akan tunaikan penghapusan tol. Kan? Kita akan kekalkan penjawat-penjawat awam. Kan? Kita akan hapuskan hutang lapuk Felda. Kan? Kita akan tangguhkan PTPTN. Betul tak? Last sekali, dia orang tak tunaikan pun. Semua juga dalam ini. Kalau kita tunduk dan menghalalkan kehendak mereka untuk ratifikasi ICRD ini, bermaksud kita akan ditipu sebagaimana mereka menggunakan manifesto untuk menipu kita. Dan tuan-tuan jangan percaya kepada pengecualian. Tuan, pengecualian di mulut mereka. Pengecualian tu di mulut mereka. Sebab saya baca dah. And saya baca dah banyak hari saya baca pasal ICRD ni. Kan? Ya, Tuan Markus. Ya, Markus. Pipet betul. Kan? Saya baca dah pasal ICRD ni. Saya duk hari-hari baca. Saya baca dia punya klausa 1-1-1. Kan? Saya cerita kepada tuan lah. Tak ada apa-apa pengecualian. Itu je lah. Kalau kita turunkan tanda tangan dekat ratifikasi ICRD ni, tidak ada apa-apa pengecualian. Jadi, kita perlembagaan persekutuan tu akan tertakluk di bawah konvensyen antarabangsa. Mereka boleh dan memberi syarat kepada setiap negara yang menurunkan ratifikasi ini untuk meminda perlembagaan yang bertentangan dengan artikel ICRD ini. Bermaksud, objektif mereka, tujuan objektif mereka untuk apa? Objektif mereka nak ratifikasi ini. Nak meminda perlembagaan kita lah. Ha, menggunakan objek, perkara-perkara itu objek. Objek yang ada dalam klausa-klausa ICRD ni. Dan menggunakan semangat, spirit. Spirit yang ada ke ICRD tu, spirit tu yang gunakan untuk meniupkan perkara-perkara untuk meminda perlembagaan kita. Tuan nak tahu, benda tu kalau diratifikasi je, Raja-Raja Melayu pun tak boleh buat apa. Raja-Raja Melayu pun mereka boleh singkirkan. Kan? Dia boleh bawa kes ni ke Mahkamah Antarabangsa. Dan tuan nak tahu, 185 negara bersama dengan mereka. Adakah kita boleh menang? Tentu kita tak boleh menang. Dan last kali, jadi macam Singapura. Mungkin adalah sikit hak istimewa Melayu, tapi on paper je. Kan? Tidak ada perlaksanaan. Sebab tuan-tuan menjaga, kan? Mujahat Rawa ni, dia ni Dajjal. Dajjal besar ni. Dajjal yang bertoping kan Menteri Agama. Kan? Dia claim dia Menteri Al-Hewal Agama. Hakikatnya, inilah Dajjal paling besar. Kan? Yang nak menjatuhkan syiar Islam di negara kita. Yang nak menutup Mahkamah Syariah. Yang nak mangsuhkan atau 355. Ini bahaya orang ni. Macam Widaya Murti. Tak cerita pun tak apa. Itu memang resis punya manusia. Tidak. Dia dapat jawatan kenapa? Widaya Murti ni dapat jawatan kenapa? Kerana dia resis lah. Sebab dia minta UiTM. Dia minta result tanah Felda, tanah Berangkai. Sebab tu yang Dr. Mahathir takut dengan dia. And, tambah-tambah dengan cerita dia ada bomo. Oh, bomo dia pun boleh dahsyat. And, masuk dalam Dewan Negara. Hebat. Betul tak? Ini memang orang yang resis. Bila orang yang resis, diangkat sebagai senator, dia beri jawatan menteri Al-Hewal Perpaduan ni, JPM ni. Dia sebenarnya memberi ruang kepada dia untuk
mencari jalan memindah perlembagaan kita. Tuan-tuan jangan ingat, tuan kata lah nak pindah perlembagaan kena 2/3. Betul? Nak pindah perlembagaan dalam Dewan Undang-Undang, Dewan Unggul kena 2/3. Betul? Mereka tak ada 2/3. Bagaimana mereka nak pindah? Tuan, hari ini kalau mereka ada 2/3 pun, mereka tak boleh pindah Perkara 3. Mereka tak boleh pindah 153. Mereka tak boleh pindah hak istimewa orang Melayu, bahasa Melayu. Mereka tak boleh pindah. Sebab tertakluk di bawah Majlis Raja-Raja Melayu. Tetapi, kalau mereka menurunkan ratifikasi tersebut, mereka boleh pindah perlembagaan kita. Kalau kita tak bersetuju, mereka boleh bawa kes ni untuk mahkamah membuat keputusan. Ha ni, peguam negara siapa? Peguam negara siapa? Ketua hakim siapa? Peguam negara siapa? Ha, mampus kita. Mampus. Memang mampus. Mereka nak memampui kita lah. Kan? Sebab masalah ni, ICRB ni, bukan hanya masalah UMNO, masalah PAS. Tapi masalah seluruh umat Melayu, masalah seluruh anak peribumi Sabah dan Sarawak. Kan? Mereka nak menjajah kita lah. Kan? Mereka nak menguasai ekonomi. Mereka nak menguasai politik. Mereka nak menguasai hartanah. Ha, jangan. Mereka akan kawal segala-galanya. Jadi Malaysia akan jadi seumpama Arpartik Afrika Selatan suatu masa dulu. Yang mana kaum minoriti kulit putih menguasai kaum majoriti. Dari segala bentuk penjajahan. Hartanah, perniagaan, ekonomi dan juga politik. Ha, ni bahaya tuan. Ini selingan-selingan je lah. Pasal ICRD ni saya tak tinggal lah. Saya kena cerita hari-hari lah. And, supaya orang kita ni ambil berat. And, kena ambil berat. But ICRD ni perkara yang paling bahaya. Perkara yang akan menghancurkan segala pengorbanan dan perjuangan nenek moyang kita. Kalau benda ni berlaku, menangis darah pun tak berguna lagi. Kan? Turun demonstrasi 3 juta orang pun tak guna lagi. Sebab kita tertakluk di bawah konvensyen antarabangsa. Dan perkara ini bukan satu paksaan. Kan? Konvensyen ICRD ni bukan satu paksaan. Kan? UN Convention ni tak dia tak minta pun mana-mana negara nak turunkan tanda tangan. Jadi yang negara-negara yang turun tanda tangan tu biarlah. Kita tak boleh. Sebab kemerdekaan kita ni just solely kontrak sosial. Kemerdekaan kita lain. Kita ada monarki. Raja-raja Melayu. Betul tak? Kan? Jadi takkanlah kita tak sayangkan kepada raja-raja kita. Takkan kita tak sayang kepada agama kita. Takkan kita sayang kepada hak istimewa kita. Kan? Betul? Ya, Tuan Ila Iris. Memang melukut tepi gantang. Bukan melukut tepi gantang lah. Kan? Jauh daripada gantang lah. Kau melukut tepi gantang tak apalah. Boleh makan juga sikit-sikit abocong tu. Ni. Habis terus. Habis terus. Ya, neonen. Inilah kita jelaskan. Kan? Nampak tak? Ini baru 6 bulan mereka mentadbir. Kan? Mereka dah mengambil langkah-langkah yang cukup drastik untuk mencabar kedudukan Islam dan hak istimewa orang Melayu, orang bumi. Jelas tak? Sebab ICRD ni, dia merangkumi segala-galanya tu. Tidak boleh ada perbezaan agama. Maksudnya kesamaratan agama. And masjid, gereja, kuil, tokong mesti sama. Masjid dan gereja sama, tak ada perbezaan. Jabatan agama tu yang ubah jabatan antara agama. And dan tidak ada mana-mana peruntukan untuk mana-mana agama.
semua agama hanya layak mendapat wang ihsan sahaja. Sebab kita, walaupun mereka kata ada pengecualian kepada pegawai ini, tetapi tuan-tuan kena ingat, ini bukan rancangan setahun dua tahun. Ini rancangan 10 ke 20 tahun. Kan? Maksudnya mereka akan meminda perkara-perkara yang bertentangan dengan ICRD ini perlahan-lahan. Termasuklah perkara berkaitan undang-undang syariah, itu juga akan dimangsurkan. Bermaksud Malaysia akan jadi sebuah negara sosialis. Sekula, tak ada lagi perkataan Malaysia negara Islam. Tak ada lagi. Ini bukan saya bohong tuan. Ya. Buat apa saya nak berbohong tentang perkara ini? Benda ni benda yang sangat sensitif. Sepatutnya Wijaya Murti, Mujahid Rawa, Sarifuddin tu boleh didakwa di atas akta hasutan. Kerana mereka sedang mencetuskan krisis keretakan perpaduan. Bahaya tuan, sangat-sangat bahaya. Dan hey, tersambung tajuk kita berkenaan Dr. Mahathir ni. Kita harap Dr. Mahathir tunaikan janji istihar berapa pendapatan bulanan beliau. Istihar berapa simpanan beliau. Istihar berapa saham-saham beliau. Istihar berapa fit deposit beliau. Istihar berkenaan hartanah beliau. Berapa buah istana dia. Berapa buah kereta dia. Berapa ekor kuda dia. Kan? Berapa biji kilang dia. Dan kita nak tahu berapa banyak pegangan share dalam company-company di dalam negara kita dan juga di luar negara. Sebab benda ni Mahathir kena istihar benda ni. Dia tak boleh lagi nak berpura-pura. Sebab rakyat dah mula meluat kepada Dr. Mahathir ni. Kan? Dr. Mahathir ni bercakap macam dia orang yang paling suci. Tetapi bila dia istiharkan gaji dia RM76,000 sebulan, siapa boleh terima benda ni? Itu gaji dia dengan kerajaan. Betul. Kita nak tahu berapa duit yang ada dalam yayasan-yayasan dia. Dia banyak yayasan, yayasan perdana sebagainya. Kita nak tahu berapa duit Mahathir dalam negara kita. Yang luar negara tak apalah. Kan kita tak tahu. Tapi seeloknya harta-harta di luar negara pun mesti diistihar oleh Mahathir. Sebab kan, saya rasa tak ada mana-mana rakyat yang percaya ya bahawa Mahathir ni miskin. Walaupun Mahathir ni bila berceramah dia kata saya ni miskin and saya tak ada duit. Tidak. Dia bohong. Mana boleh orang miskin ada pesawat peribadi? Mana ada orang miskin bawa kereta Bufari, bawa kereta Porsche? Mana ada orang miskin duduk istana, bukan banglo, istana? Mana ada orang miskin dan anak-anak dia kaya? Maksud hari ini kita nak tahu berapa jumlah kekayaan keluarga Mahathir ni. Itu cerita dia. Termasuklah Menteri Besar Kedah. Takkan nama Menteri Besar Kedah tak masuk senarai utama dalam pengisytiharan harta? Takkan Lim Guan Eng? Lim Guan Eng ni kan dia banyak harta juga, tetapi dia baru pertama kali jadi Menteri Pusat. Sebelum ni dia ketua menteri je di negeri jajahan Kedah tu, Pulau Pinang. Betul tak? Bermaksud mana mungkin pendapatan Lim Guan Eng lebih tinggi daripada Mahathir? Mustahil. Lim Guan Eng tak ada pesawat peribadi. Mahathir ada pesawat peribadi. Sebab kena clear lah. Ini semua tutup. Ini zaman moden. Kalau zaman ni zaman monolog, tak ada masalah. Ini zaman teknologi, zaman cyber. Betul tak? Rakyat menanti-nanti. Kan? Bila Mahathir nak isytiharkan harta. Mahathir jangan tipu rakyat lagi. Cukup-cukuplah tipu rakyat. Mahathir jangan tipu rakyat lagi. Apa dia nak? Tak ampun. Diulang. Kan? Iyalah. Mana ada pesawat peribadi? Takkan itu nak kencing. Habis yang tayar pancit tu apa cerita? Yang dia cakap kat wartawan tu.
Saya pancit depa nak bagi kami mampu habis. Tuan, Mahathir ni penyangok. Ini penyamun besar tu. Kalau tak betul, tanya Anwar Merdik. Anwar dah kata dah. Kan? Mahathir ni perompak perasuah besar dalam negara kita. Hingga ke hari ini pun Anwar tak pernah menarik balik kata-kata dia. Kan? Dan apa yang Anwar ucap hari ini, tuan-tuan kena fahamlah, itu sandiwara wayang, kacang putih. Dia itu wayang. Ya. Itu wayang di lidah, lain di lidah, lain di hati. Sama juga Mahathir. Kan? Nampak macam dia sokong Anwar. Itu wayang. Ini wayang saja. Sebab hari ini kita nak tahu berapa banyak harta Mahathir. Sebab keluarga dia ada 488 syarikat. Dan persoalan saya hari ini, kenapa esko-esko armada yang pernah membuat laporan berkenaan kekayaan Dr. Mahathir ni dipecat daripada parti? Ingat tak? Kan sebelum pilihan raya dulu, ada esko-esko armada ni dan bertanya akan Dr. Mahathir, bagaimana you punya keluarga boleh kaya? Terus Dr. Mahathir gunakan kuasa dia pecat budak-budak ni. Betul tak? Maksudnya siapa saja dalam kerajaan hari ini yang berani bertanya tentang kekayaan Mahathir, mereka juga akan disingkirkan oleh Mahathir dengan berbagai-bagai tuduhan yang tak masuk akal. Iyalah. Pasal orang Pakatan Harapan, ya Tuan Awi, asyik bertanyakan kekayaan Najib Razak. Asyik berceritakan beg tangan Rosmah. Asyik berceritakan anting-anting Rosmah. Kenapa orang Pakatan Harapan tak bertanyakan kekayaan keluarga Mahathir? Dari mana sumber kekayaan tersebut? Tak kalah dengan jawapan Mahathir, anak saya dah lama kaya. Anak saya pandai berniaga. Takkan dengan perkataan pandai berniaga tu tuan-tuan halai kan semua harta karun yang ada pada keluarga Mahathir ni? Tuan kena tahu lah, Dr. Mahathir ni bukan keturunan bangsawan. Dia rakyat biasa macam kita. Rumah papan, atap rumia, pelita ayam. Jual cendol di Pekan Rabu. Bagaimana orang ni keluarga Mahathir boleh kaya sampai tahap macam ni? Cuba kita jujur dengan diri kita. Ya tuan baik. Cuba kita jujur dengan diri kita. Kan? Kenapa orang-orang Pakatan Harapan nampak sekecil-kecil anting yang ada kepada keluarga Najib Razak? Kenapa orang Pakatan Harapan langsung tak melihat kekayaan yang ada pada keluarga Mahathir tu? Kenapa? Najib cuma pakai vampire kaitan perdana kerajaan tu. Betul. Mahathir, Mercedes, Porsche, Bufari. Kenapa orang tak nampak apa ilmu pendidik yang Dr. Mahathir pakai ni? Sampai penyokong Pakatan Harapan menjadi buta. Takkanlah orang Pakatan Harapan buta. Tengok Mukris tu, berapa kaya dia. Berapa pegangan dia dalam Opcon Holding dan syarikat-syarikat yang lain tu. Betul tak? Dia mendapat tender 243 juta. Sebelum Mahathir letak jawatan. Direct Lego, kabel optik. 243 juta kabel optik. Bayangkan Derek Lego tu kan job 243 juta tahun 2003 tu. Kenapa orang tak tanya? Kenapa orang Pakatan Harapan tutup semua kemungkaran-kemungkaran yang keluarga Mahathir lakukan? Kenapa orang Pakatan Harapan asyik nampak kesalahan Najib Razak? Kenapa asyik nampak 2.6B? Kenapa tak tengok yang 100 bilion tu? Kenapa tak tengok tu? Duit forex tu 100 bilion tu. Kos dia hari ni, nilai dia hari ni. Kenapa tak tengok? Bila saya bangkitkan soalan ni, orang Pakatan Harapan kata, biarlah Dr. Mahathir menjawab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa tang Dr. Mahathir ni gunakan legend? Kenapa kat Najib ni gunakan undang-undang? Kenapa dekat Mahathir gunakan legend? Tak adil lah di situ. Betul tak? Sebab saya yakin kebanyakan orang Melayu dalam semua penyokong Pakatan Harapan tu
termasuklah Ling Kit Siang, Ling Goat Eng, Anwar Ibrahim semua ni tahu Mahathir pencuri. Bagaimana pencuri nak menegakkan keadilan? Bagaimana seekor ketam tua nak mengajar anak yang berjalan lurus? Boleh tak ketam? Ketam nak ajar anak dia berjalan lurus. Boleh tak? Bolehkah seorang pencuri nak mengadili seorang pencuri? Amar dia kata, Najib pencuri. Bolehkah pencuri nak adili pencuri? Boleh. Mahdi kata Najib pencuri. Betul? Maksudnya, bolehkah kita percaya cakap seorang pencuri? Tentu tak boleh percaya. Bolehkah kita percaya ketam nak ajar anak dia berjalan lurus? Tentu tak boleh. Betul tak? Betul tak tuan? Jadi hari ini kenapa rakyat yang menyokong Pakatan Harapan ini tak berani langsung nak mempersoalkan kekayaan keluarga Dr. Mahathir? Kenapa KPSPRM Dato' H. Syukri Abdul tidak ada keberanian langsung untuk mempersoalkan kekayaan keluarga Mahathir? Percaya tak? Cakap tak tuan? Kalaulah ketua penegara ke KPSPRM ke bertanya mempersoalkan kekayaan Mahathir, nescaya mereka juga akan dipecat dari jawatan mereka. Betul tak? Kan? Sebab kita nak kena betulkan dalam belik lah. Kan? Jangan kita nak wujudkan satu kes untuk tutup simultan kes. Faham tak? Kaedah Mahathir ni. Kan? Mahathir wujudkan, cipta satu kes, jadikan Najib Razak ni sebagai objek kambing hitam untuk menutup sejuta penyelewengan. Faham tak? Maksud Najib Razak ni dikaldaikan, dikambing hitamkan oleh Mahathir Mohamad ni untuk menutup segala penyelewengan yang Mahathir Mohamad lakukan sepanjang 22 tahun sebagai PM Malaysia. Ni jelas lah. Janganlah kita menghalalkan penyelewengan yang dilakukan oleh Mahathir hanya kerana kita percaya yang Najib ni seorang pencuri. Ya Azmi, Tuan Azmi, saya tanya tuan-tuan, berapa banyak syarikat Najib? Adakah anak-anak Najib ni ada pegang share dalam syarikat-syarikat yang dalam BSKL tu? Ada. Adakah Datin Seri Osman Mansur ada pegang share dengan mana-mana syarikat yang ada dalam BSKL tu? Adakah Desnin ada pegangan share dalam mana-mana syarikat dalam BSKL tu? Ada. Adakah Pakatan Harapan bangkitkan syarikat Muhammad Najib? Ada. Syarikat Datin Seri Osman Mansur? Ada. Syarikat anak-anak Najib? Ada. Tak ada. Kita kan tuan-tuan tak perasan. Yang banyak syarikatnya keluarga Mahathir. Keluarga Najib ni tak banyak syarikat. Kalau ada pun syarikat yang biasa-biasa saja. Kan? Bukan syarikat yang luar biasa macam yang ada kepada keluarga Mahathir ni. Adakah Najib ada kilang? Kilang tomato ke? Kan? Kilang susu ke? Kan? Kilang biskut ke? Tak ada. Kan? Keluarga Mahathir ada kilang. Kilang arak ada. Stesen minyak pun ada. Kilang roti pun ada di Langkawi. Kilang kapal terbang pun ada. Kan? Lori, kapal terbang semua ada. Kenapa orang tak nampak apa yang ada kepada Mahathir? Kenapa orang sanggup halalkan segala harta yang ada kepada Mahathir? Kenapa Najib ni kita kecam dia, sehina-hina dia? Betul tak? Kenapa Najib ni kita kecam dia, sehina-hina manusia? Sedangkan yang Mahathir tu 1 juta kali lebih kaya daripada Najib Razak. Tuan, jangan istihar harta. Adakah itu bukan istihar harta? Itu pendapatan bulanan mereka. Kita nak tahu berapa harta Mahathir, berapa harta Tun Sjasma, berapa harta Mukris. Mereka pegang jawatan dalam kerajaan Malaysia. Mereka pegang amanah daripada rakyat. Kan? Tapi Mahathir tak isytiharkan syarikat dia. Mukris tak isytihar syarikat dia. Adakah tuan-tuan percaya pada Mahathir ni? Kalau dulu dia boleh menyamun, hari ini pun dia boleh menyamun.
Tidak. Main dengan duit ni tuan-tuan, kelabu mata, tambah orang macam Dr. Mahathir ni. Dia mana boleh tengok duit. Eh, dia tengok duit, dia lupa segala-galanya lah. Eh, tengok duit umur 93 pun, dia rasa macam 39. Cakap betul lah. Pasal benda ni tuan, kita cakap ikhlas lah. Pasal kita nak selesaikan masalah. Betul dah. Tuan-tuan, apa salahnya Dr. Mahathir istihar harta? Ini asyik istihar harta Mat Sabu. Mat Sabu mana banyak duit? Kan? Dia baru jadi menteri pertama kali. Betul tak? Istihar harta Syed Saddiq, Mahfuz. Mereka tak banyak harta. Mereka baru lagi. Betul tak? Nak kata mereka jujur, tak tahu lagi. Kan? Tak tahu lagi. Tetapi Mahathir ni, sepatutnya dia kena istihar kekayaan yang ada pada keluarga dia. Baru dunia boleh kata Mahathir ni pemimpin yang luar biasa. Baru berdapat anugerah Nobel keamanan. Ini orang nak bagi Nobel keamanan macam mana? Penyangak. Eh? Penyangak. Cakap jujur. Pasal orang berkata harapan, tosahlah berlakon suci. Kalau tuan-tuan sanggup berpura-pura dan menutup perbuatan Dr. Mahathir, kalau dia miskin tak apa, ini satu-satu PM yang paling kaya tau. Kekayaan keluarga Mahathir singat antara Melayu yang terpaling kaya. Saya rasa Mahathir lebih kaya daripada Syed Mokhtar. Betul? Betul tak? Syed Mokhtar pun naik pun kerana Dr. Mahathir. Itu cerita dia. Kan tuan tak tengok syarikat-syarikat keluarga Mahathir ni? Tak tengok? 488 syarikat. Tak tengok? Kan? Takkanlah kita ni, kita orang Pakatan Harapan, nak halalkan perkara ni? Dulu hempa nak tegakkan keadilan. Betul? Betul tak? Habis hempa punya ketua pencuri. Kenapa hempa tak tegakkan keadilan? Hempa makan dedak ke? Eh? Ya, rumah Tun M siapa bagi tu? Eh? Tuan. Eh? Kalau alang-alang rakyat nak tegakkan keadilan, tegak betul-betul. Jangan duk jadikan Najib, Zahid, Aziz sebagai kambing hitam. Betul tak? Kita tak mau cerita lah pasal apa jenis Mahathir. Terlampau banyak. Hari-hari saya cerita. Betul tak? Orang berkata harapan, marah saya pun tak guna. Pasal hampa duk melindungi penyangak. Hampa duk sokong pencuri. Hampa duk sokong penyamun. Itu penyangak, pencuri, penyamun, kereta kasih yang paling besar. Buktikan apa tak tengok ke kekayaan keluarga Mahathir. Eh, tak tengok ke dia mampu beli kilang arak RM2.9 bilion. Tak tengok ke dia mampu beli ESO RM1.7 bilion. Tak tengok Petron tu. Itu semua harta Mahathir Mohamad dalam dan luar negara. Bayangkan syarikat arak nak bengrak pun dia boleh top up balik. Syarikat arak nak bengrak tu, kat bidang nak syarikat arak nak bengrak tu pun dia boleh top up balik. Tuan, apa tuan nak bohong? Tuan duk menyokong toki arak, toki judi. Eh, Mahathir toki arak, toki judi. Betul tak? Tengok dia kawan dengan siapa? Vincent Tan toki judi. Betul tak? Tengok dia berkawan dengan siapa? Kan? Tengok dia kawan dengan siapa? Kan? Betul tak? Kan? Ini PM ada kilang arak, orang tutup mata, pekak dengar. Nak bukti apa Tuan Lanun? Memang dia ada kilang arak. Samin Gold tu apa dia? Tanya Anwar tu. Petron siapa dia? Petron tu anak syarikat kilang arak Samin Gold. Nama dia. Sam M. Dulu Samin Gold lah, sekarang Sang Mahathir. Bapa kita dah bohong? Ya tuan? Ya tuan Yus. Kita cakap benda yang betul. Kenapa kita nak tutup bangkai gajah dengan sehelai daun lalang? Rakyat yatim.
Rakyat yatim dia pandai sangatlah berpantun ni, peribahasa dia. Kita tanya rakyat yatim, kan, boleh tak bangkai gajah ditutup dengan sehelai daun ladang? Boleh tak? Tentu tak boleh. Di orang Pakatan Harapan kena stand steady lah, kan. Hampa jangan, hampa sokong seorang pencuri, toki awak, toki judi. Betul tak? Ya Kak Nora. Yalah, saya cakap benda yang betul, benda yang ada fakta. Betul tak? Dan saya rasa kilang arak tu dengan 1MDB ni, kan, tuduhan Mahathir berkenaan 1MDB lebih rumit. Kilang arak tak rumit, kan. Mahathir ambil duit mana beli kilang arak tu? Dia pinjam bank ke? Saya tanya orang ni. Tak betul lah. Betul tak? Benda, benda tak betul. Kita jangan duk kata betul, kan. Kita ni nak nak pilih kerajaan ni, kan, Allah Ta'ala bagi kita pilihan, kan. Jangan duk kata, kan, takdir Allah Pakatan Harapan menang. Jangan duk kata macam tu. Pasal kita mengundi, ada perkara yang kita tak boleh pilih. Macam kulit kita, mata kita, mulut kita, gigi kita, hidung kita, itu tak boleh pilih. Itu ketetapan Allah Ta'ala kepada kita. Kita akan terima. Tapi nak pilih kerajaan ni, Allah Ta'ala bagi kita pilih. Sebab apa? Sebab kita mengundi tu kita pilih lah. Kan? Kita yang pangkah. Betul tak? Kita pangkah, kita pilih lah. Betul tak? Bila kita pangkah, kita pilih lah. Bermaksud, kita ada PM yang tak ada kilang arak, yang anak beranak tak kaya. Kita ada mantan PM masa tu, kan, yang kaya raya, kan, tauke arak, tauke judi, tauke minyak. Kenapa kita pilih orang yang ada kilang arak? Kalau dia ada kilang arak, bermaksud orang ni tak boleh pakai lah. Tidak. Kalau dia bukan Islam, tak apa. Sebab dia Islam, kan. Ini tuan-tuan percaya kepada musang berbulu ayam, kan. Tengok Mahathir ni macam Melayu. Tuan kata ini musang berbulu ayam ni. Ini penyangok tak tak? Memang tua, memang tua. Kita hormat kepada orang tua, kan? Tapi orang tua lagu ni, kan? Duk sokong buat apa? Apa dia bagi berayat? Contoh anak-anak muda Pakatan Harapan, apa dia orang dapat? Apa dia orang dapat? Kan? Tak payah bukti lah. Kat SPRM pun banyak bukti lah. Betul tak? Tak payah bukti. Kan? Dekat SPRM pun berlambak-lambak dah bukti bersama Mahathir ni. Bukan tak ada. Kan? Betul tak? Oh, banyak laporan dibuat oleh rakyat kepada SPRM. Tapi SPRM biasalah. Kan? Dia orang kenal Najib je. Dia orang nampak logo UMNO je. Kan? Logo bunga, logo DAP, logo PKR, logo PAN, dia orang tak nampak. Ya bunga, iyalah. Pasal tuan-tuan takkan percaya pendapatan Mahathir RM76,000 sebulan. Boleh percaya ke? Ha? Boleh percaya? Kita ni kena tipu bulat-bulat dengan Mahathir ni. Mahathir buat kita ni macam rakyat undecated tau. Dia bodohkan kita tau. Kan? Ha? RBA sokong lah sebulan RM3,000. Dia pun makan dedah. Betul tak? Salahkah kita nak tegur? Ya? Kontraktor yang buat air terjun buatan di Langkawi, gerbang perdana. Gerbang perdana adalah kontraktor jambatan Bengkok yang telah dihentikan sama Pak Allah. Hidup balik gerbang perdana. Huzaifah Yaman. Ya lah. Gerbang perdana tu, and company yang dapat award buat jambatan Bengkok. And yang dibatalkan Pak Allah dan kerajaan bayar pampasan 263 juta kepada company gerbang perdana tu. Kalau kat Langkawi tuan-tuan, semua tu harta Mahathir dah. Kan, tengok pangkalan nelayan. Kan, dia sanggup musnahkan atas nama pembangunan. Bukan pembangunan untuk nelayan tu. Kan, untuk kepentingan
kroni-kroni dia aja Mahdi ni. Ni cerita dia, saya tak mau cerita banyak lah pasal Langkawi ni. Tidak. Kan? Langkawi ni orang kata harta Mahdi lah. Kan? Harta Mahdi, dia duk wayang kita kedai roti. Itu sandiwara aja. Itu sandiwara nak tutup. Mahdi ni, dia banyak kulit. Kan? Kalau dia kata Anwar ni bermuka 1,000. Mahathir ni bermuka 1,000,000. Ini orang tak boleh pakai. Pembohong. Takkanlah rakyat dah kena tipu manifesto satu hari ni masih nak percaya kat Mahathir. Ini manusia yang betul-betul tak guna. Tuan tengok bajet. Dia sanggup potong allowance sara hidup penoreh getah dan pekebun di musim tu kuju. Tentang ada. Sekarang ni musim tu kuju. Orang kampung penoreh getah ni menderita hari ni. Tak ada langsung pendapatan. Adakah? Nampak ada. Kalau Mahathir tu bagus, takkan dia mangsuhkan bantuan kepada penoreh getah. Tak tengok bajet Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Bajet tinggal berapa? Ha? Bajet tinggal berapa? Tengok MARA. Bajet tinggal berapa? Ha? Tahun ini 3.5 bilion. Tahun depan 1.3 bilion. Ni apa cerita ni? Ha? Tuan perasan tak? Perkara-perkara berkaitan dengan Islam, perkara-perkara berkaitan dengan orang Melayu, semua dikecilkan. Sampai Kementerian Pembangunan Luar Bandar pun dapat bajet begitu kecil. Ni apa kejadahnya kerajaan ni? Tidak. Dulu mereka perjuangkan nak tolong rakyat. Nak bagi kehidupan yang lebih baik berakyat. Mangsu GST buat SST. Harga barang turun. Harga barang apa turun? Harga barang apa turun? Cuba kita tahu harga barang apa turun. Harga gas turun. Harga gas pun dah stong RM35. Dulu baru RM28 je. Hari RM35. Takkan tuan-tuan tak dibezakan RM35 dengan RM28. Lari RM7 tu, 7 tiang. Hang takut nak buat. Takut betul dia. Lepas saya bercakap ni, lagi je lah. Tidak. Dia tak kata saya takut nak tulis. Yang saya bercakap ni, saya ni tak nampak muka saya ke? Saya bercakap terus. Saya kata Mahathir tu pencuri. Kan? Pembunuh-pembunuh, pencuri, perompak, penyamun, kleptokrasi, pembelit, pemalas, kan? Kaki kencing. Kan? Munafik. Yalah. Tak betul yang saya kata tu. Kan? Ciri-ciri munafik apa dia? Bila bercakap, dia berbohong. Bila berjanji, dia berdusta. Bila diberi amanah, dia curang. Tidak. Lengkap tiga perkara ni. Lengkap. Kita lama dah tahu Mahathir munafik. Macam kita lama dah tahu. Anak-anak muda baru kenal. Kita kenal lama dah. Tidak. Mana ada orang Islam beli kilang arak. Kan? Orang munafik je sanggup beli kilang arak tu. Tidak. Tidak bohong lah. Benda hak betul, kita kata betul. Eh? Saya tanya hari ni. Nak report polis, pergi report lah. Mahathir memang ada kilang arak. Takkan saya beritahu Mahathir ada kilang arak pun. Tuan nak report polis. Ha, pergi report. Cakap betul pun tak boleh di Malaysia ni. Pelik sungguh lah. Nak suruh cakap. Najib curi 26B. Najib curi 26B. Tak kena tangkap. Dijamin 100% oleh Mahathir Mohamad. Macam tu. Benda yang kabur tu pun, tuan-tuan duk kata hari-hari, adakah polis tangkap tuan? Ini setakat benda yang betul.
Mahathir bunuh orang Mamali. Betul tak betul? Betul lah. Kan 14 orang tu korban tu pada dia. Saksi tu ada lagi, tu Musa Hitam tu. Bukan duk mati lagi. Pergi cari tu Musa Hitam, tanya dia. Siapa suruh? Mahathir suruh. Dia dah. Mahathir ada SO. Petron. Sungguh tak sungguh? Sungguh lah. Mahathir suka bagi tenda ke anak. Bagi tak? Hari ni bagi. Kat Petron tu. Betul tak? Kan? Mahathir ada kilang awak. Betul tak? Betul lah. Takkan bercakap perkara yang betul pun kena tangkap dengan polis. Adakah polis hari ini bertugas untuk menangkap orang yang bercakap benar? Jadi saya pun tak boleh cakap benar lah. Kan? Kena ikut cara nyokong berkata depan lah. Najib kleptokrasi. Najib kleptokrasi. Najib kleptokrasi. Macam tu. Saya rasa kalau tuan kata Najib tu kleptokrasi, ini bapak kleptokrasi ni. Kan? Ini bapak kleptokrasi ni. Dia ingat dia kenalkan Najib ni. Dia kambing hitamkan Najib ni. Orang lupa dosa dia. Dia ingat dia nak kambuh Najib ni. Orang lupa dosa dia. Kan? Suatu hari, kekayaan yang ada berkeluarga ni akan diandiri juga. Hari ni mungkin dia hidup lagi. Orang takkan berbuat apa-apa kepada dia. Dia tak ada nanti. Kan? Orang akan sungkit kekayaan yang ada kepada anak-anak dia. Nanti tunggulah. Nanti tunggulah. Kan? Sikit hari nanti orang akan ungkit semua kekayaan yang ada kepada anak-anak ni. Orang akan bawa ke muka pengadilan. Rakyat akan bawa ke muka pengadilan. Sekarang ni rakyat tak boleh buat apa-apa. Tapi sampai masa nanti, kan, segala kekayaan mereka ni kita bawa ke muka pengadilan. Mereka bukan bertongkat langit. Betul tak? Sebab kita tengok Mahathir tak ada belas kasihan buatkan Najib. Mahathir tak ada belas kasihan buatkan Zahid. Kita nak kasihan buat apa? Kan? Dia mencuri, orang tutup mulut. Kan? Pecah di perut, jangan pecah di mulut. Kan? Semua orang tahu Mahathir mencuri. Duit bank negara pun dia boleh main judi. Kan? Sampai rugi 100 bilion hari ini. 32 bilion lah, kira 1 bilion lah. Tak pasal lagi. Segala projek-projek yang Mahathir buat, semua bankrupt. Apa yang berjaya pun. KLCC. Itu sebab abang dia dapat tenda. Anak dia bekalkan material. Building material. Kan? Tahu pertama abang dia. Tahu kedua, abang ipar dia. Kan? Mirzan Muzani dapat bekalkan material building ni. Kawan dia dapat tanah. Kan? Kelab nombor kedua tu. Tu yang projek tu berjaya. Kan? Apa impak KLCC kepada kita? Kita ada syok sendiri. Kan? Kita ada menara paling berkembar, paling tinggi di dunia. Hakikat dia. Apa kita dapat? Tidak. Sikit-sikit nak report polis. Inilah RBA. RBA pandai report polis lah. Hmm? Saya tak fitnah. Kan? Kalau kata tuan report polis, polis tangkap saya. Bermaksud di Malaysia hari ni, tak boleh lagi berkata benar lah. Kalau orang yang bercakap benar ditangkap, orang yang menipu dibebaskan. Orang yang bunuh umat Islam di Mamali dibebaskan. Kan? Orang yang faraid tenda-tenda kerajaan direct lego dibebaskan. Kan? Tuan ingat rakyat Malaysia ni bodoh ke? Dulu rakyat tak nampak sangat dosa-dosa Mahathir ni. Bila Mahathir berkuasa hari ni, baru rakyat nampak. Sebelum ni, rakyat tak nampak sangat. Pasal apa? Pasal UMNO jugalah salah. UMNO duk agung-agungkan Mahathir. UMNO bagi muka banyak kat Mahathir. Mahathir bergaduh dengan Pak Lah. UMNO bagi muka kat Mahathir lagi. Dia keluar UMNO. Kan? Dia kata kat Pak Lah macam-macam. Dia tuduh Pak Lah ni kaki parnyak duit. Kan? Parnyak berbilion-bilion projek. Kan? Dia tuduh.
kuat tidurlah, macam-macam kat palah ni. UMNO palah, UMNO palah, dia kata tu. Dan dia keluar UMNO, dia rosdam tu. Wartawan tanya dia, Dr. Mahathir, kalau Pak Lah letak jawatan, adakah you nak masuk UMNO balik? Tentu masuk, baru jadi UMNO. Faham tak? Dan dia gunakan taktik yang sama juga, nak jatuhkan Najib. Tapi tak jadi. So Najib buat tak tahu kat dia. Betul tak? Itu yang dia tubuhkan parti tu. Itu cerita dia. Awak, Mahathir semua betul. Ni pencuri besar. Kita kena bercakap benar lah. Ini ujian bagi kita. Kan? Kalau kita tak berani berkata benar, kita hanya berani menindas orang yang lemah, tak gunalah kita jadi manusia. Betul tak? Undang-undang ni bukan dia pilih kita kaya ke, kita miskin ke, kita nak raja ke, kita nak menteri ke, kita menteri. Dia tak pilih. Betul tak? Jadi kenapa kita nak sorok dosa-dosa Mahathir ni? Kalau tu kerajaan ni bertanggungjawab, cuba buat RCI Mali tu. Kan? Tak lama lagi 18 November ulang tahun Mamali. Apa kata kerajaan Malaysia ni buat RCI Mamali tu? Dari duk kelang kabut nak buka kes-kes lapuk ni, baik empa buka kes yang belum lagi di adili. Ini kes tertentu ya, duk kelang kabut bising kat sana bising kat sini. Kan? Kes nak jadi bising sana bising sini. Kan? Kes Kevin Morales bising sana bising sini. Kes-kes tu telah dibicarakan dalam mahkamah. Kan? Dah ada keputusan dia pun. Betul tak? Kenapa kes Mahathir ni hampa tak berani nak bicara? Kalau Tuan Mahathir ada kat China, salah. Tuan Musa lah. Tuan Musa dah keluarkan kenyataan Mahathir ada di negara kita. Buat RCI yang tengok. Kalau setakat tuan-tuan kata nak tangkap Ustaz Ibrahim Libya, takkan hantar 3,600 orang polis? Takkan tangkap Ustaz Ibrahim Libya pakai rantai kebat? Terima kasihlah Ustaz Pakor. Saya kurang tidur sikit kan. Cakap ni gagap sikit lah. Minta maaf lah. Mahathir nombor satu. Tak ada nombor satu. Dia bukan raja. Dia duk perasan pakai nama Cik Dek tu. Ingat dia raja. Dia bukan raja lah. Dia orang sebab kita kat lah. Dia bukan keturunan bangsawan. Harta yang ada kat dia ni semua curi. Dia ambil kesempatan masa jadi PM keempat tu. Kan? Curi harta pusaka kita ni. Tu cerita dia. Kan? Pak dia mana wariskan apa-apa harta kat dia pun. Macam mana dia boleh wariskan harta yang banyak kepada anak-anak dia? Sedangkan dia bukan orang korporat. Dia orang politik. Ayah Dr. Mahathir tak wariskan apa-apa harta pun kepada Mahathir. Macam mana Mahathir boleh wariskan harta yang banyak kepada anak-anak dia? Dia ambil mana? Salah guna kuasa lah. Kan? Takkan tuan tak perasan yang kekayaan yang ada kepada keluarga dia tu salah guna kuasa masa di PM keempat? Kan? Benda ni bukan sikit-sikit punya balon. Kau setakat balon sikit-sikit, kita pejam mata je. Ini balon cukup-cukup ni. Kadang-kadang kita ni kadang-kadang tak adil kan. Kadang-kadang kita rasa kita tak berlaku adil lah. Kita ni kan, tutup kes Mahathir ni sebab kita tak berani. Sebab kalau takut Mahathir, gunakan PRM, tangkap kita, lokap kita, penjara kita. Betul tak? Kita faham benda tu. And, tapi takkanlah tuan nak biarkan saja perkara ini berlalu begitu saja. Sedangkan tuan-tuan penyokong Pakatan Harapan begitu berani. Saya akui. Penyokong Pakatan Harapan memang berani. Itu saya akui. Tapi berani tak kena tempat. Itu ceritanya. Anak-anak muda PH memang cukup berani. Tapi berani tak kena tempat. Kan? Maksud dia orang ni berani tak kena tempat. Berani kepada Najib Razak. Sedangkan Mahathir tu penyangak nombor satu yang mereka sokong tu. Macam Anwar. Tuan-tuan faham lah. Anwar tu bukan sokong Mahathir. Dia pun nak cari jalan lah. Nak lepas dari penjara. Dah Mahathir janji.
nak bebaskan Anwar dari penjara, nak lantik dia pula di PM ke-8. Jadi takkan dia tak terima tawaran tu, tentu dia terima. Sebab kalau nak tunggu dia keluar penjara, bila nak keluar? Dah keluar penjara, nak dapat kelayakan bertanding ni 5 tahun kan? Tapi Mahathir nak keluarkan dia melalui pengampunan Yang Berdana Agong kan? Mahathir beri kelayakan dia bertanding sebagai ahli parlimen. Betul tak? Maksudnya itu sebenarnya Anwar terima tawaran Mahathir bukan kerana Najib mencuri. Itu semua sandiwara. Itu wayang tu, wayang. Orang politik ni cakap dia wayang-wayang. Kan? Itu cerita dia. Kan? Mahathir dan Nyanyuk pun pandai buat pandai. Mahathir dan Nyanyuk buat pandai cakap Jepun. Mahathir. Tuan. Orang nak bagi anugerah apa kat dia pun bagilah. Tapi dia tak boleh tutup dosa-dosanya kepada rakyat Malaysia. Kan? Mungkin dia boleh tipu diri dia, tapi dia tak boleh tipu rakyat Malaysia. Kan? Orang Cina sokong DAP tu pun tahu. Tak payahlah orang Cina DAP nak kata Mahathir bagus. Tak payahlah hangpa nak bermuka-muka. Nampak hari ni orang Cina sokong DAP ni bermuka-muka. Kan? Hidup Mahathir, hidup Tun, hidup Tun. Dulu mereka juga yang duk hina Tun. Dulu mereka juga duk keji Tun. Dulu mereka juga duk report di balai polis tu. Siasat kekayaan Tun Mahathir. Hari ni hidup Tun. Itu semua sandiwara. Itu wayang tuan-tuan. Kan? Mereka gunakan Tun. Tun gunakan mereka. Untuk satu matlamat yang sama. Iaitu berkuasa. Itu cerita dia. Dr. Mahathir guna DAP. DAP guna Mahathir. Mahathir guna Anwar. Anwar guna Mahathir. Mahathir guna Mat Sabu, Mat Sabu guna Mahathir demi matlamat dan tujuan yang sama, iaitu nak berkuasa. Itu saja. Bukan kerana nak selamatkan negara. Kalau nak selamatkan negara, kenapa negara makin teruk? Kenapa nak jual Menara Fekra? Kenapa nak jual aset Felda? Kan? Kenapa harga sawit tak naik? Kenapa ringgit tak naik? Kenapa stock market jatuh? Maksud mereka ni bukan nak selamat negara. Mereka nak balun kekayaan negara. Tuan tengok nanti. Satu persatu aset-aset milik rakyat, terutama milik orang Melayu ni, akan dijual oleh kerajaan ni. Tambah-tambah Azmin Ali. Azmin Ali ni penyangak besar. Pakai Ferrari. Han, kereta besar, rumah besar. Han, kaya. Han, mau tak kaya? Dia ambil tanah orang miskin, dia jual RM 1.18 bilion. Lepas tu, dia bagi sikit je ke orang miskin. Yang lain semua dia balun. Dia balun lah. Tidak? 756 juta. 756 juta, dia burn macam tu je. Dia dengan Khairuddin Abu Hassan. Tidak? Eh, nampak tak? Mini menteri besar penyangak ni, diangkat pula jadi Menteri Ekonomi. Apa dia buat? Selain duk cari jalan, nak jual aset, makan komisen. Tentu jual aset, makan komisen. Ingat depan jual saja, ingat depan bodoh ke? Eh? Ingat depan ni bodoh. Apa ni penyangak besar? Kalau kita ni nak jual kereta pun, kita makan komisen. Takkan duk dia orang nak jual aset Felda, aset Fekra, dia orang tak dapat komisen? Pembohong lah. Geng ni penyangak lagi besar. Tidak. Kita fikir tengok. Kan? Orang berniaga kedai runcit kan. Kan? Dia jual barang dia untung juga. Depa ni jual Fekra. Kan depa tak dapat komisen. Mesti makannya komisen banyaklah nak kena bagi sama rata. Kan? Nak tutup mulut. Betul tak? Ini semua ini tuan-tuan ni kerajaan penyangok anda tak? Bukanlah kita nak fitnah dia orang. Kita tak berniat nak fitnah dia orang. Dia orang yang tak jujur dengan kita. Betul tak? Kita minta mereka isytihar harta. Mereka kata nak isytihar harta. Tapi mereka isytihar gaji. Kenapa mereka bodohkan kita? Kalau setakat nak isytihar gaji, baik tak payah isytihar. Orang tahu dah. Betul tak? Kita nak tahu berapa banyak harta kekayaan yang ada ke mereka. Berapa jumlah sebenar pendapatan bulanan mereka. Semua sekali. Berapa syarikat yang mereka ada.
Sebab kita nak halang berlakunya nepotisme ni. Kan esok Lin Guan Eng bagi tender dekat syarikat milik Lin Guan Eng. Nak macam tu. Azmin Ali bagi tender dekat syarikat milik Azmin Ali. Nak macam tu. Mahathir bagi tender kepada syarikat anak Mahathir. Nak macam tu. Tuan-tuan nak tengok macam mana Mahathir Faraid tender. 5 hari berkuasa. Mozani dapat tender. Opcon mewakili Mukiz Mahathir. Tak sampai 1 hari Mirzan dapat pula tender minyak kereta kerajaan ni. Petron. Tak nampak. Adakah tuan-tuan halalkan benda ni? Seandailah perkara ni berlaku zaman Najib, tuan-tuan tentu dah berguling atas jalan. Berguling-guling dah. Buat demonstrasi sana, buat demonstrasi sini. Najib bagi tender anak sendiri. Najib bagi tender anak sendiri. Tapi tuan tak apa pula bagi pula. Mahathir bagi tender kepada anak sendiri. Kenapa ada double standard? Kenapa ada double standard? Kan, Said Sadi, saya menentang rasuah. Yang depan mata tu, kan, yang Dr. Mahathir tu, perasuah besar tu, kan, dia halalkan semua segala rasuah-rasuah tu Mahathir ni. Hanya kenapa? Hanya dia nak ambil peluang dalam poti. Dia cari jalan pintas, kan, untuk jadi menteri. Bukan dia nak menegakkan keadilan. Bukan dia menentang rasuah, kan. Dia cari peluang. Bukan perjuangkan anak muda. Tapi anak muda kena kencin lah. Anak muda percaya kat Said Sadi. Tak percaya kat OBKG. Percaya kat Said Sadi. Last kali anak muda dapat apa? Dapat kencing lah. Ada dia berani bela anak muda. Kalau kita tanya dia perkenaan PTPTN, Said Sadi akan jawab apa? Bukan portfolio saya. Saya jaga sukan. Kalau tuan tanya sepak takraw ke, hoki ke, renang ke, kan? Lomba lari ke, olahraga ke, football ke, boleh saya jawab. Kalau nak tanya pasal PTPTN, tanyalah Masli. Pergi jumpa Masli pula. Masli, you cakap nak, dulu nak kasih pendidikan percuma. Kan? Bagaimana dengan PTPTN? Saya tak tahu. Pergi tanya Wan Jan. Jumpa Wan Jan lah. Wan Jan, pasal apa gaji RM1,000 nak kena bayar ni? Saya tak tahu. Pergi tanya pula Lin Guan Eng. Pergi jumpa Lin Guan Eng pula. Tanya Lin Guan Eng, saya tak tahu. PM suruh. Oh, mampus. Kan? Duk main lepas tangan ni mampus lah. Tuan perasan tak? Dia orang punya setai. Kan? Tanya Mahathir. Tanya Lin Guan Eng. Lin Guan Eng, tanya Lin Kisiang. Lin Kisiang, tanya Masli. Masli, tanya Mat Sabu. Mat Sabu, tanya Anwar. Anwar, tanya Wan Jejak. Perasan tak? Dia orang ni tak bertanggungjawab lah tuan-tuan. Kerajaan ni, kerajaan yang tidak bertanggungjawab. Tuan, kalau 1MDB ni, saya malah cerita dah pasal 1MDB ni. Tiap-tiap hari saya cerita pasal 1MDB. Apa susah sangat? Kan? Buat RCI lah. Hempa ada kuasa. Buat RCI. Kan? Jual aset 1MDB. Nak tengok berapa hutang 1MDB. Adakah macam perwajah? Kan? Tutup perwajah, bankrupt RM15 bilion. Ini 1MDB tak bankrupt. Duk hidup. Kan? Duk beroperasi. Kan? Pejabat buka hari-hari. Projek tengah jalan. Kan? Ini duk asyik nampak 1MDB sebuah syarikat yang tidak gagal. Tuan tak nampak ke perwajah, Mamiko, BMF, Bakun? Tak nampak? Kan? Time.com, tak nampak? Kan? Macam-macam syarikat bankrupt bawah Mahathir dulu, semua orang tak nampak. Kan? Perwajah tu sampai masuk dalam mahkamah. Tapi lepas juga, PKNZ, apa cerita PKNZ? Lelonsi? Ini. Cerita dia. Kan? Penyokong Pakatan Harapan ni, duk serang kepada syarikat yang tak bankrupt. Jadi, bila kita tanya, pasal apa tak bankrupt? Kalau Najib curi, pasal apa tak bankrupt? Dia pun tak jawab. Kan? Ya tuan. Terima kasih. Uzaifah Yaman, adakah projek kereta nasional ketiga ada kepentingan? Ini tuan-tuan, ini semua samun cerita lah. Kan? Nak buat kereta nasional ketiga. Ini semua nak curi duit tuan-tuan. Ini semua cara nak curi duit. Mereka nak mencuri duit
Duit banyak. Najib tinggal duit. Terlampau banyak. Kan? Tuan tengok GDP negara sudahlah. Bawah Najib 9 tahun. Naik 600 bilion. Kan? GDP pun meningkat. 1.4 trilion. Kan? Tengok result-result ikuti pegangan lah. Semua meningkat. Tak payah pergi jauh lah. Tengok result simpanan bank negara lah. RM438. Masa serah kuasa tu. Duit banyak. Mahathir ni. Dulu dia ambil alih kuasa Tun Hussein On. Dia tak nampak duit yang banyak tau. Tak banyak duit. Tapi dia berbeza tuan-tuan. Masa Dr. Mahathir ambil alih kuasa dari Tun Hussein On. Duit tak banyak sangat. Betul tak? Tapi kali ni Mahathir ambil alih kuasa. Tu Mahathir kata, oi, kerajaan ni bermasalah. Bukan masalah, banyak duit. Bila banyak duit, dia orang nak ambil tak boleh. Kan? Dia orang buat projek lah. Kaitan nasional ni. Puluh-puluh bilion. Mereka boleh keluarkan duit puluh-puluh bilion. Itu cara Mahathir mencuri. Tambah-tambah hari ini Najib tinggal harta banyak. Tu Menara Felda tu. Tu pun mereka nak jual tu. Kan? Itu tentu itu aset bernilai tinggi. Kenapa mereka nak jual? Ni lah. Kereta nasional ketiga ni, itu projek curi duit. Tak ada kepentingan pun nak buat kereta nasional. Kan? Nak buat sampah buat apa? Kita bagi peluang 30 tahun dekat Mahathir. Jaga Proton. Apa jadi dengan Proton? Kalau Najib tak selamatkan Proton, Proton bankrupt dah. DRB lingkup dah. Kan? Najib yang selamatkan Proton. Wujudkan pasaran kat Proton. Permudahkan urusan DRB. Kalau tidak, rakyat kena tanggung syarikat kaitan nasional hidung Mahathir ni, Proton. Syarikat yang tak pernah menguntungkan negara. Bila negara tak untung, maksudnya rakyat tak pernah dapat apa-apa pun keuntungan daripada syarikat Proton Holding ni. Yang untung siapa? Vendor-vendor Proton. Siapa dia? Kawan-kawan mereka lah. Kan? Orang kata Proton tu Mahathir buat untuk Mukris cari makan. Bila Najib jual kat China, Mahathir marah lah. Sebab Mahathir buat Proton tu untuk Mukris cari makan. Proton rugi, Mahathir tak kisah. Kan? Selagi negara Malaysia ni wujud, selagi itulah Proton akan bergerak walaupun rugi. Kan? Tu cerita dah. Ni nak buat kereta nasional ketiga. Nak pergi kat Mugris lah. Nak ganti balik. Pak. Ya, boboi. Pak. Kereta Proton dah kena jual dah. Tak apa. Pak hang buat baru punya. Kereta nasional ketiga. Ini semua membazir tuan-tuan. Orang miskin. Penerai getah miskin. Hempa tak boleh tolong. Nelayan miskin. Hempa tak boleh tolong. Kan? 4 juta. Penerima BRIM dibatalkan. Kan? 4 juta dibatalkan. Yang dapat cuma 4.1 juta saja. Kan? Bajet MARA kena potong tinggal 1.3 bilion. Tahun lepas berapa? 3 bilion lebih. Tahun ini, tahun depan 1.3 bilion. Nampak tak? Tapi duk kalut nak buat kereta nasional ketiga. Apalah ni. Betul-betul pencuri ni tuan-tuan. Kan? Dekat-dekat nak mati pun nak mencuri lagi tu. Lebih art tu. Kalau kata pencuri ni, dekat-dekat nak mati mencuri lagi tu. Kita ingat, tua-tua ada insaf. Makin tua makin menjadi. Iyalah. Allah Ta'ala angkat Mahathir ni. Nak bagi kita tengok. Nak bagi rakyat kita sedar. Dia ni lah duk mencuri selama ni. Dia ni lah penyangok ni. Itulah Ta'ala angkat dia jadi PM kali kedua. Supaya apa? Supaya rakyat tengok bagaimana cara dia nak curi duit. Kan? Jual aset-aset rakyat, cara curi duit.
Kan, manipulasi angka hutang 1 trilion bertujuan nak halalkan niat mereka menjual aset-aset milik rakyat. Itu cara curi duit. Buat kaitan nasional ketiga. Kan, itu cara nak curi duit rakyat. Halalkan atas nama projek. Kan, saya ulang. Allah Ta'ala angkat Mahdi ni jadi PM kali kedua ni supaya seluruh rakyat Malaysia sedar kan siapa penyangak sebenarnya, kan supaya rakyat sedar bagaimana Mahdi curi duit, kan menjual aset lah, jual aset kan buat projek-projek yang menguntungkan, macam kaitan nasional menguntungkan vendor bukan menguntungkan kerajaan, kan tukar sistem cukai SST kan, ialah SST kan, kawan-kawan Mahdi untunglah kan, curi-curi SST lari sebab kerajaan tidak boleh mengawal keuntungan syarikat-syarikat. Dia untung 10 bilion pun kalau mereka clearance 1 bilion kerajaan kena ikut sebab SST tu boleh dimanipulasi. Pembohongan tu. Tuan belajar. Saya pergi masjid. Masjid memang saya pergi. Betul tak? Kan? Tak kena tempat ni. Oh, tua-tua pergi masjid. Oh, betul-betul. Silap faham. Maaf tuan. Mahdi tuan-tuan. Bayangkan umur 93 tahun nak mencuri lagi tu. Tak boleh bayang saya tahu. 93 tahun nak mencuri lagi tu. Ih, saya fikir-fikir ya. Hebat tu Mahdi ni. Kan? 93 tahun nak mencuri lagi. Nak buat kereta nasional ketiga. Nak mencuri lah. Katanya ekonomi kita teruk, duit kita tak ada, nak bayar hutang. Tapi boleh pula nak buat kereta nasional ketiga. Ni apa kejadah dia ni? Ni bukan kerajaan buat 100%. Kan? Kereta nasional ketiga, pensostaan juga, kerajaan keluar modal. Mungkinlah Mirzan ke Mozani dapat apa? Dapat 50%. Tidak. Ha. Biarlah mereka tak isytihar. Lah. Apa ni? Menderu? Apa nama pelik ni? Biarlah mereka tak isytihar. Kena yang duduk sakit hati buat apa? Iyalah. Habis hempa duduk kata dengan Najib macam-macam boleh. Hempa duduk belah perompak buat apa? Mama Arbi. Kan? Hampa duk bela perompak buat apa? Kan? Awak dia bagi duit ke hampa ke? Hampa beli beras pun duit sendiri. Ya hampa duk perjuangkan perompak ni buat apa? Adakah Mufis bagi hang duit? Adakah Muzani bagi hang duit? Adakah Merizan bagi hang duit? Adakah Marina bagi hang duit? Dia tak pandang hang pun. Kan? Perompak ni mana pandang orang macam hang? Orang macam Anwar pun tak pandang. Orang macam Hang tak pandang. Tak nak pandang eh. Tidak? Iyalah. Ni duk perjuangkan untuk perompak. Kononnya, rakyat dah maafkan dia. Sebab dia menangis. Kan? Sikit-sikit menangis. Ha? Menangis depan rakyat. Depan kamera menangis. Saya bertobat dah. Tak buat dah. Tak buat masa tu lah. Lepas tu pergi kubur, berlakon di kubur. Minta maaf lah Ustaz Palinok. Kan? Pergi kubur. Yang rakyat ni duk ingat. Oi, Mahdi dah berubah nak mati dah Mahdi ni. Orang duk fikir macam tu. Tarak mati lagi lah. Jenis pencuri ni lambat mati tak dah. Lihat. Cakap benda betul lah. Pasal kita hari ni duk tertekan macam ni. Boleh hidup ke? Anak muda kat luar tu. Kan? Tertekan hari ni. Boleh hidup ke?
cadang-cadang nak jimat 300 sebulan. Last kali 15% kena bayar PTPTN. Kan dulu RM50 pun boleh bayar. Kan? Hari ini minimum RM90. Itu yang gaji RM1,000. Mana ada graduate gaji RM1,000? Adakah graduate gaji RM1,000? Adakah? Kalau ada graduate gaji RM1,000 tu, maksud dia graduate mana? Pendatang asing ke apa? Kalau parti dia ada ijazah pun, kalau dia parti memang tak dapat. Jadi adakah graduate gaji RM1,000? Tak ada kan? Graduate semua gaji starting 2 lebih. Busuk-busuk pun 2,000. Kan? Kalau 2,000 kena 300. Kalau 4,000 kena 600. Oh, padan muka. Padan muka? Padan muka lah hak kena ni. Padan muka hampa. Hampa kata hampa bidak. Hampa mengaji tinggi. Tapi tengok, kena macam ni. Kan? Siapa nak suarakan hak mereka ni? Adakah Syed Saddiq nak suarakan hak anak muda? Adakah Dr. Masri nak suarakan hak anak muda? Adakah Wan Jan nak suarakan hak anak muda? Tak ada. Kita juga tolong suarakan bagi mereka. Mereka semua arwah dah. Arwah habis dah. Betul tak? Arwah habis dah. Duk teriak orang-orang dah. Balik kampung kena maki mak pak. Pak mak dia orang Felda. Dia balik kampung. Pasal faham balik kampung. Kena buang kerja pak oi. Hang ni haram jadah lah. Anak tak berguna lah. Kalau aku tahu macam ni, picit dia orang mati waktu kecil tu. Ha, pok mengamuk lah. Orang Felda susah. Elon pun dilambat-lambatkan. Dividen apa pun tak dapat. Kan? Kan? Pasal Felda ni, tuan-tuan tahu. Felda ni, kerana hasutan anak-anak muda ni, Felda bagi 29 kerusi dekat Dr. Mahathir. Kan? Dengan harapan Dr. Mahathir membalas jasa dan pengorbanan orang Felda. Lastly orang Felda dapat apa? Dapat kencing juga. Dan siapa nak tolong orang Felda ni? Nak minta tolong dengan DSN. DSN tak ada kuasa dah. Duit pun tak ada dah. Nak minta tolong dengan siapa? Kan? Tolong diri sendiri lah. Kan? Tak ada duit, jual barang mahal lah. Jual barang mahal. Jual kereta. Nak buat macam mana? Dulu ada UMNO, orang Felda senang. Hari ni UMNO tak ada. Hari ni Bersatu. Bersatu mana pandang orang Felda? Kan? Adakah Mahathir masuk Felda hari ni? Sebelum Pilihan Raya, Mahathir masuk Felda. Mukris masuk Felda. Lepas Pilihan Raya, Mahathir masuk Felda. Dia tak tengok orang Felda pun. Kan? Dia geli tengok pun. Cakap benda betul lah. Betul tak? Kan? 29 kerusi. Kan? Orang Felda bagi berapa kata dapat. Hari ini orang Felda menjerit-jerit dalam kesusahan. Salah siapa? Salah siapa? Salah anak muda lah. Anak muda yang rekomenkan Pakatan Harapan kepada dia. Macam Mazlan Aliman. Mazlan Aliman dapat jawatan dah. Chairman Perlandangan. Lagi besar jawatannya. Kenal tak? Mazlan Aliman dah dapat jawatan Chairman Perladangan Malaysia. Lagi besar daripada Felda. Dia seorang senang. Eh? Dia hasut-hasut orang Felda. Menang kata rapat, dia dapat jawatan. Orang Felda, hancing. Mazlan Aliman dah dapat jawatan untuk mengatakan tuan-tuan sebagai Chairman Perladangan. Baru ladang-ladang kerajaan ni semua di bawah Mazlan Aliman. Ya tuan, apa kejadian ni? Aduh, ni tuan Zafar. Volvo tu murah je, Mahdi kata RM400,000 je. Kan, 2 biji baru RM800,000. Kan, biasalah orang takut mati, dia boleh kata kebal lah. Betul tak? Mukris tu takut mati, dia beli kata kebal lah. Kan Volvo tu kata kebal. Betul tak? Kan? Volvo tu kata kebal. Betul tak?
beli Volvo sama macam beli Proton. Kan? Tauke Volvo tu Gelly partner Proton. Tu cerita dia. 400 ribu bukan banyak. Orang Kedah semua kaya-kaya. Orang Kedah semua kaya. Sebab dia sokong Pakatan Harapan. Tu yang mereka bagi Pakatan Harapan menang. Tidak. Orang Kedah kan kaya. Mana ada kisah. Tak kisah. Orang Perak semua kaya-kaya. Dia percaya kat DAP. Bagi kat DAP. Tidak. Tidak. Orang Kedah orang kaya-kaya. Orang Perak orang kaya. Orang Negeri Sembilan semua kaya-kaya. Tu dia bagi kat DAP tu. Yang anak-anak muda sokong Pakatan Harapan. Semua anak orang kaya. Bukan anak orang miskin. Dia pun tak heran pun PTPTN ni. Yang penting buang Najib. Itu yang dia nak. Tidak. Anak-anak muda yang sokong Pakatan Harapan ni. Semua kaki pinjam duit PTPTN. Mereka sokong Pakatan Harapan bukan kerana PTPTN. Mereka anak orang kaya. Anak orang kaya tapi pinjam PTPTN tak. Tak kaya lah, miskin lah. Tidak. Kesian lah. Kesian lah. Sebab kita nak salahkan siapa-siapa pun tak boleh. Tentu kita dah pilih dia. Nak buat macam mana? Betul tak? Nak buat macam mana? Macam orang Felda hari ni. Kesian memang kesian. Tapi kita nak buat macam mana? Kita boleh tolong suara lah. Kita pun kesian orang tua-tua. Dengar cerita. Nak bayar bil api pun tak ada duit. Kesian yang mak-mak. Saya kesian lah. Tapi kerana budak-budak ni lah. Hasut mak pak ni. Yang naya mak pak. Sikit hari bulan habis. Orang Felda pun jual habis lah. Kerajaan ni. Yalah. Memang kita minta tolong kepada Allah Ta'ala. Saya kata ni. Allah Ta'ala bagi kita pilihan. Ada perkara yang Allah Ta'ala tak bagi kita pilih. Macam kulit kita, hidung kita, mata kita. Itu ketetapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Betul? Tapi ada perkara yang Allah Ta'ala bagi kita pilih. Pilih kerajaan ni, kita pilih. Allah Ta'ala bagi kita pilihan. Dan kita pilih Toki Arab. Mabuklah kita. Kita ada pemimpin yang bukan Toki Arab. Kita undi Toki Arab. Bila Toki Arab jadi Perdana Menteri, kerajaan ni kerajaan mabuklah. Tu yang pesta Arab halal, bercakap bohong, menipu, putar belit, kencing. Dah kaki minum arak. Betul tak? Takkan Toki Arab tak minum arak? Takkan Toki Arab tak minum arak? Orang tak minum arak ni, dia takkan beli kilang arak. Orang yang minum arak, dia beli kilang arak. Itu cerita dia. Orang yang tak minum arak, dia takkan beli kilang arak. Dia jijik benda ni. Itu cerita dia. Orang yang biasa minum arak, dia beli kilang arak. Cakap betul. So, orang Islam yang tak pernah minum arak, dia takkan beli kilang arak. Nak pegang pun, dia ketak tangan. Air dekat bus stop pun, nak ambil air milu anak, tengok-tengok botol arak, kan sebut. Tutup balik tu. Betul tak? Bukan saya bohong. Ya lah. Saya ulang . Ada orang kata, Ismi, ini ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala salah tu. Jangan cakap macam tu. Saya ulang . Ada perkara yang Allah Ta'ala bagi kita pilih. Ada perkara yang Allah Ta'ala tak bagi kita pilih. Macam tubuh badan kita. Kulit kita, gigi kita. Ini ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh dia. Tapi nak pilih kerajaan ni, Allah Ta'ala suruh kita pilih. Allah Ta'ala tak suruh kita pilih Toki Arab. Nabi kita tinggallah Al-Quran dan Sunnah. Ikut panduan lah. Takkan nak pilih seorang menteri Toki Arab. Tentu dia. Haram. Mesti Toki Arab, mesti kencin. Minum arak banyak, dia kencin lah. Orang minum arak, semua kencin banyak. Betul tak? Tak berhenti-berhenti kencin. Itu Kih Musa Aman tu. Kih, hak tahun bila tu, korek balik. Kih yang terpampang depan mata pasal dana Kementerian Wilayah Luar Bandar tu, 1.5 bilion tu. Tu kadang-kadang SPRM pekak. Tak standard lah SPRM tuan. Ya tuan. Betul. Yalah. Orang Islam yang tak minum arak takkan beli kilang arak.
dia takkan sentuh botol arak jiji. Bukan saya nak bohong. Orang yang boleh pergi kilang arak ni, kaki minum arak saja. Tu cerita dia. Kan? Tu cerita dia. Kan? Tu jangan duk kata lah. Nak buat macam mana? Ke tempat Allah Subhanahu Wa Taala. Dah. Ini kita pilih. Kan? Kita mengundi betul? Kita mengundi. Kita yang binasakan bangsa kita sendiri. Cata dia. Kalau macam bencana alam itu imanglah ke tepan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi pilih kerajaan ni pilihan kita. Jangan salah orang lain. Kita yang pangkah kerajaan ni. Kita yang dengan dipi. Kan kita percaya apa saja Tokyo awak cakap. Kan kita langsung tak mau berpegang kepada agama orang tu. Kan tersanggup halalkan DAP. Sedangkan DAP terang-terangan menentang Islam. Kan kakak ada orang tak perasan R-355 ketika diusul dalam Dewan Rakyat. Siapa lawan? Ningkit Siang lawan. Khalid Samad lawan. PKR lawan, Bersatu lawan. Takkan tak perasan? Datang depan lawan Islam yang kita bersokong dia buat apa? Tentu dia bila berkuasa, tentu lagi hebat dia lawan Islam. Tidak. Salah kita. Pada kita tak mau ikut panduan. Kita pisahkan Islam dengan politik. Bila kita pisahkan Islam dengan politik, dapatlah PM Tokyo. Tu cerita dia. Nabi tak ajar kita lagu ni. Jangan duk kata ini semua takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Dah. Kita pilih. Kita pilih. Sama dia. Kan kerajaan ni kita pilih. Kita pilih. Bermaksud kita yang binasakan bangsa kita. Tengok hari ni ICRD. Nampak? Nampak? ICRD. Kenapa mereka ada? Kenapa mereka ada lesen nak ratifikasi? Salah kita. Salah pangkah P. Ramli dah pesan. Kan? P. Ramli dah pesan. Nak pangkah ni hati-hati. Kan? Hantar Ibrahim Pendek. Ibrahim Pendek pangkah betul dah. Kan? Tapi kawan tu lagi cerdik. Dia pangkah dia kan? Pintu kecil. Pakat kena taik habis. Sama juga hari ni. Kan? Kita pisahkan Islam dengan politik. Tu yang kita terima Mahathir. Walau Mahathir ada kilang Arab. Tu berterima DAP. Walau DAP tu menentang Islam. Kita kena ikut panduan yang Allah Ta'ala tetap dah. Kita tak mau dengar. Kita ni tak mau degil. Kita degil maknanya tau. Kan? Kita degil. Macam mana kita nak lulus ujian kalau kita tak baca buku, tak dengar cikgu aja, bagaimana kita nak masuk syurga? Kan? Kalau kita tak dengar kata ulama, kalau kita tak ikut panduan yang tertetapkan, tak ikut kitab Al-Quran, tu buku kita. Buku kita untuk lulus ujian atas dunia. Ini sikit macam ni pun tak lepas dah. Itu cerita dia. Sebenarnya salah kita. Anak-anak muda Pakatan Harapan semua salah tu. Tak usah duk kata apa betul. Kan? Hempas sokong Pakatan Harapan bukan ikut agama. Tapi ikut apa? Ikut nafsu. Kan? Nak free PTPTN. Lah hempas dapat apa? Hempas dapat apa? Kan? Jangan duk salah takdir Allah. Takdir Allah. Allah Ta'ala bagi petunjuk kita dah. Nabi pesan kita dah. No. Khutbah terakhir tu. Lembah Urana, Gunung Arafah. Aku tinggalkan kamu Al-Quran dan Sunnah sebagai panduan kamu. Tidak. Kan? Adakah Nabi ajak kita sokong pimpin ada Tokyo Arab? Arab tu haram betul. Adakah kita boleh sokong bersaudara dengan kafir harbi? Tak boleh kan? Maksudnya, salah siapa? Salah kita lah, ujian tak lepas. Sebab tu Islam dengan kehidupan tak boleh dipisahkan.
Tak boleh bisa. Bila kita pisahkan Islam dengan kehidupan, Islam dengan politik, jadi macam ni lah. Jadi macam ni lah. Kan? Lepas tu orang berkata depan, nak buat macam mana abang? Takdir Allah. Hempa tahu dah mahdi di kilang Arak. Hempa tahu dah yang yang Liki Siang tu Harbi. Hempa tahu dah yang Widaya Murti tu resis. Kan? Hempa tahu dah Mat Sabu tu kaki macam tu. Kan? Hempa tahu dah Anwar macam tu. Hempa sokong buat apa? Kan? Kami tertipu. Man, orang tentu ada pesan dah. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Telajak perahu boleh diundur, telajak undi habislah. Kan? Kerana undi badan binasa. Sekarang nak pantun tak boleh dah. Kan? Pantun pun dah diharamkan. Kan? Dengar cerita kementerian lain pun akan mengharamkan penggunaan pantun. Kenapa Sarawak tinggalkan BN? Sarawak tinggal BN tu, saya tak tahulah kenapa. Tapi sebenarnya, mungkin kot ada strategi yang digunapakai oleh gabungan Parti Sarawak. Betul tak? Dan Sarawak pun, mereka tak bergabung pun dengan Pakatan Harapan. Tak bergabung. Ha, tapi Sarawak ni wilayah otonomi. Betul tak? Ha. Masih tak? Allahu Akbar Fizi Fik Fauzi. Dia kata SPRM patut sesat saya. Saya ni tuan-tuan. Kan? Kaita pun satu. Kan? Tayar pun banyak yang botak dari yang ada bunga. Betul? Sisi pun 1,000 je. Itu tuan suruh SPRM sesat saya. Awak tak pergi siasat Mahathir tu, tu pencuri tu. Dia ambil duit mana belah budak? Dia ambil duit mana beli kereta banyak-banyak ni? Dia ambil duit mana buka kilang? Itu yang hampa patut siasat. Kan? Depan mata hampa ni, pencuri yang paling besar yang pernah wujud dalam dunia ni. Mahathir ni pencuri yang paling besar yang pernah wujud dalam dunia ni. Pencuri besar ni. Bukan setakat pencuri, penyangak. Bukan setakat penyangak, penipu. Bukan setakat penipu, pembohong. Bukan setakat pembohong, pembunuh. Lengkap. Kan? Lengkap. Kalau tuan-tuan berani duk bela apa tu, atan tu ya. Tuan-tuan kena berani lah bela penduduk Mamali. Jangan tuan-tuan, kan, lupakan umat Islam yang terbunuh tu. Mereka tu orang Islam, saudara kita. Kan, tolong saudara kita. Sudah. Ni cakap soal perjuangan. Tapi tuan tak ada kasih sayang. Kan, tuan berpolitik langsung tak ikut syariat Islam. Jalan ke masjid tuan halalkan ditutup. Kan, pesta Arak, kan, tuan bagi mereka buat pesta. Kononnya amalan keagamaan. Kononnya. Kan? Apa tu? Oktoberfest. Kan? Baru ni kan? Kan? Amalan ni amalan rakyat Jerman. Tak tahulah di Malaysia ni banyak rakyat Jerman. Sejak bila yang Jerman jajah Malaysia? Setahu saya, sekutu Jerman yang jajah Malaysia. Jepun. Kan, Jerman tak pernah jajah Malaysia. Di mana-mana orang Jerman banyak sangat di Malaysia ni. Kan, bulan Oktober je penuh orang Jerman. Orang Jerman celuk. Kan, orang Jerman celuk. Banyak dedak menyangok eh. Ya. Betul lah Mahazad. Iyalah. Sampai ke hari ni, yang yang kita sedih ni bukan apa. Dah jadi macam ni pun, duk salah Najib lagi. Penyokong Pakatan Harapan ni ada akal tak akal? Akal dia pun, dekat lutut ke apa? Takkanlah tak tunaikan janji pun salah Najib.
Takkan pekebun penukar getah tak dapat allowance salon haji? Takkan yuran universiti dinaikkan salon haji? Takkan PTPTN kena bayar salon haji? Jadi anak-anak muda bukan tak harapan. Cubalah fikir pakai akal yang waras. Jangan ikut sangat nafsu tu. Kan? Kalau nafsu lah badan binasa. Kan? Ini mengundi dengan nafsu. Nakkan tol percuma. Nakkan minyak serit yang berupang. Nakkan PTPTN ditangguhkan. Last sekali, apa dapat? Tak dapat apa yang rugi? Kita yang rugi. Ini tuan-tuan yang sokong berkata harapan. Boleh buat apa? Tengok driver teksi yang sokong berkata harapan. Hari ini macam orang gila. Lepas tu ada pula dedak-dedak. Kan? Dulu ni penyokong Barisan Nasional dah lompat pi ke Pakatan Harapan. Kan? Depa nak buat sidang media pula. Dia kata mana-mana driver teksi yang biadab dengan Dr. Mahathir, mereka akan paksa permit mereka ditarik balik. Ha, sampai tahap macam tu lah. Kan? Orang yang sokong Pakatan Harapan duk mengamuk kat jalan. Orang yang lawan Pakatan Harapan masuk Pakatan Harapan hari ini dilayan dengan berbagai-bagai keistimewaan. Maksud saya ni tuan-tuan, yang berjuang ni driver teksi, anak muda, ini yang duk berjuang untuk Pakatan Harapan. Tapi bila Pakatan Harapan menang, kan, ketua-ketua dia duk minum arak dengan katak-katak UMNO, katak-katak Barisan Nasional. Manakala pejuang-pejuang dia macam driver teksi, kan, apa tu anak muda, dibiarkan luka parah sendirian. Perasan tak? Yang berjuang untuk PH ni driver teksi, anak muda. Betul tak? Bila PH menang, ketua-ketua PH ni duk mabuk arak dengan siapa? Duk mabuk arak dengan katak-katak daripada UMNO, katak-katak daripada Barisan Nasional. Yang berjuang luka parah, tak dipedulikan. Betul? Sampai di Langkawi driver teksi nak cari makan sehari RM10. RM10 nak beli apa? Nak beli sayur pun tak cukup. RM10. Langkawi ni pulau maju, pulau yang paling hebat, tapi driver teksi orang Langkawi sehari RM10. Bila tanya Mahathir, Mahathir apa? Nanti-nanti kita kaji. Nanti-nanti. Mahathir cakap pandai, kerja tak kena buat. Itu cerita dia. Apa salah dia keluar sikit duit? Hampa ambil lah duit ni. Kan? Buat belanja. Ini RM10 sehari. Mahathir ni kaya saja tak boleh menumpang. Kalau dia kaya boleh menumpang tak apa. Tak boleh menumpang. Kedekut. Yang amat-amat. Kita ni hidup zaman Mahdi tu. Membesar kita ni kebanyakan. Kan? Membesar zaman Mahdi, bekerja zaman Mahdi. Kita tahu lah. Ini orang tak boleh pakai dia. Kan? Dia langsung tak ada belas kasihan kepada rakyat. Tak ada. Dulu penjawa awam zaman Mahdi hidup dalam derita dan sengsara. Zaman Mahathir berlambak-lambak penjawa awam pinjam maklum. Zaman Mahathir berlambak-lambak anggota tentera pinjam maklum. Dan anggota TLDM berlambak-lambak pinjam maklum. Zaman Mahathir. Bukan saya bohong. Dan nak tengok penjawa awam ni pakai kereta ni. Hak kepala kotak dah. Tu pun kereta. Kereta buruk. Dan masuk bau hapak. Dan contoh betul. Dulu kawan-kawan saya TLDM dulu, era-era 98, 99, 2000, 21, 22, 23, 24, 25. Banyak pinjam maklum tau. 2007 barulah Pak Lah buat perubahan. Naikkan gaji. Tapi zaman DSN ni orang yang pinjam maklum pun tak banyak dah. Hari ni ada pula NGO-NGO tu yang duk cari pula peminjam maklum. Saya kata, ish, dunia zaman Najib ni ada NGO yang tolong orang yang pinjam maklum. Baguslah.
zaman Mahdi dulu, tak ada NGO yang berani tolong orang pinjam maklum sebab terlampau ramai orang pinjam maklum. Along dulu bukan macam along sekarang. Along dulu potong telinga, potong lidah, potong tangan. Along sekarang boleh sembang sambil isap rokok. Along sekarang, along pun dah berubah. Kan? Dulu tuan saya ingatlah, oh along banyak semula. Ish. Tak tahu cakap lah. Banyak pinjam along ni orang Melayu tu tak? Orang Melayu banyak pinjam along. Kan? Orang Cina banyak juga, tapi orang Melayu sebenarnya paling banyak pinjam maklum tak? Banyak. Kan? Zaman Mahdi cukup banyak orang Melayu pinjam maklum. Cukup-cukup banyak. Yang cara pasal malam, pinjam cara pasal malam, bayar hari. Sehari RM10, sehari RM10. Kesian tu. Oh. Kesian. Kan? Kesian tak? Kesian. Ismi Al-Jazeera nak... Al-Jazeera ni. Tuan, tuan faham tak? Sebelum tuan nak kata Najib Nari, saya tanya tuan dulu. Al Jazeera ni, company milik siapa? Di mana Al Jazeera berpangkalan? Al Jazeera ni milik Qatar. Tuan tengok hubungan Qatar dan Arab Saudi. Tegang! Qatar dengan Arab Saudi ni, tak ngam. Di wartawan Al Jazeera tu cuba nak kenalkan DSN. Tapi DSN bijak. Dia ikut perkembangan dunia. Bukan macam orang Pakatan Harapan. Tak tahu apa. Orang Pakatan Harapan tak tahu apa. Saya tengok Najib. Dia jawab tak tahu tu. Hebat Najib. Maksud Najib tahu perkembangan. Masalah Arab Saudi dengan Qatar. Itu cerita dah. Yang wartawan Al Jazeera ni cuba cucuk Najib supaya Najib sebut monarki Saudi. Lepas tu mereka akan manipulasi kenyataan tersebut. Al Jazeera Qatar punya, Qatar dan Arab Saudi memang tak ngam. Bergaduh besar dah Qatar dengan Arab Saudi. Ini tentuan sikit. Kata Najib takut. Bukan Najib takut. Najib cerdik. Dia ikut perkembangan semasa dunia. Dia tahu apa masalah yang berlaku di Timur Tengah. Bagaimana hubungan Qatar dengan Arab Saudi. Tegang. Tegang. Sangat tegang. Macam nak perang tau. Qatar dengan Arab Saudi ni. Arab Saudi sampai nak potong tau. Nak potong Qatar. Pergi jadi pulau tau. Kan? Arab Saudi tak benar kan? Bekalan masuk ikut Arab Saudi tau. Dah bergaduh besar ni. Qatar negara kaya. Qatar ni kecil je. Besar Terengganu. Rakyat asal dia 300 ribu. Warga negara 2.6 juta. Dia punya ekonomi. Liquid gas. Itu ekonomi dia. Dia kecil je. Tapi dia ada masalah yang teruk dengan Arab Saudi. Siapa yang funder Al Jazeera? Raja Qatar. Itu cerita dia. Maksud dia, mereka nak kenalkan Arab Saudi. Jadi, dia orang pun perangai macam Mahdi juga. Jadikan Najib Razak kami hitam. Saya kata Qatar dengan Mahdir, Al Jazeera dengan Mahdir ni sama aja. Kan? Jadikan Najib kami hitam untuk mengenalkan seteru mereka. Dan benda ni, lagipun, tajuk yang janjikan tu business economy, betul? Bukan soal 2.6B, bukan soal lantan tu ya. Ini wartawan cakap mampu. Cara wartawan tu macam pendawa raya. Dan kita minta lah wartawan Al Jazeera ni letak jawatan dan jadi pendawa raya. Ini bercakap macam pendawa raya, macam lawyer. Tanya soalan tapi wartawan. Kan? Baik Najib jawab soalan tu dalam mahkamah. Betul tak? Buat puan Najib nak cakap kepada wartawan. Wartawan tu bukan lawyer. Bukan pendawa raya. Bukan hakim. Tapi tanya soalan kat Najib. Macam dia tu lawyer. Saya kata, dia ni lawyer ke peguam? Peguam ke wartawan? Tapi Najib, bagulah dia. Dia IQ bagus. Bagus.
Aduh, saya minum banyak tuan. Saya pun ya tuan umah. Boleh UMNO dengan PAS ni. Orang kata an umpama kuku apa isi dengan kulit lah. Kan? Isi dengan kulit. Kan? Sebenarnya masalah PAS dengan UMNO ni, PAS tak suka UMNO. Bukan kata PAS tak suka UMNO tu, bukan UMNO tak suka PAS. Tuan siasat balik. Bagaimana UMNO dan PAS ni boleh bergaduh. Boleh tegang. Kan, cerita dia. Dulu ni PAS ni pun komponen Barisan Nasional. Kan? PAS ni komponen Barisan Nasional dulu. Lepas 13 Mei, lepas tuanku letak jawatan, Tun Razak wujudkan gagasan baru. Kan? Bersama parti-parti pembangkang, jadikan kerajaan Barisan Nasional. PAS masuk, gerakan masuk. Nama Barisan Nasional pun nama yang diilhamkan Dr. Asri Muda, Presiden PAS ketika itu. PAS ni boleh keluar pada barisan ni disebabkan Mahathir Mohamad. Lepas Tun Razak meninggal, Mahathir naik TPM. Mahathir cucuk Tun Hussein. Tun Hussein ni dia terlampau, orang kata Tun Hussein ni panah baran. Dia tak boleh bezakan antara politik dan prinsip. Ha, cawan pun dia boleh balik. Dia dia orang tegas. Tun Hussein dia tegas. Jadi Mahathir cucuk Tun Hussein. Kan? Tu yang PAS merajuk tu. Tu cerita dia. Bermaksud punca UMNO dan PAS berpisah disebabkan Mahathir. Yang mencantumkan PAS dengan UMNO, Tun Razak, Dr. Asri Muda. Yang mendekatkan balik PAS dengan UMNO, Najib Razak, Zahid Hamidi. Bermaksud PAS bukan bermusuh dengan UMNO. PAS bermusuh dengan Mahathir. Tetapi dulu ni, macam Mat Sabu, Khalid Samad, Mahfuz, mereka ni kan, selalu mengkaldaikan UMNO. Kan? Dia orang jadikan UMNO tu Mahathir. Kan? Dia orang serang UMNO macam mereka serang Mahathir. Tapi sayangnya, Allah Ta'ala tunjuk orang ni, kan? Mereka diberi pilihan. Mereka pilih Mahathir. Mereka pilih bersebahat dengan Toki Arab. Kan? Jadi, mereka tanggung lah. Walaupun mungkin tuan-tuan tengok kehidupan Mat Sabu hari ini lebih baik, kehidupan Mahfuz lebih baik, semua dah menteri, pada hakikatnya yakinlah hati mereka yang paling dalam tu mereka tak selesa sebenarnya. Mereka pening. Dulu mereka jadi pembangkang, mereka boleh cakap apa saja, ikut suka mereka saja. Hari ini bila mereka menjawat jawatan ni, barulah mereka tahu sukarnya untuk menguruskan satu-satu organisasi itu. Tama-tama orang macam Mat Sabu. Tengok kenyataan Mat Sabu. Kan? Kita akan buat jet pejuang kita. Orang kata Mat Sabu dah gila. Betul? Kan? Mat Sabu bercakap soal ekonomi macam orang gila. Mat Sabu bercakap soal hutang, lintang pukang. Nampak tak? Dulu kita tak nampak Mat Sabu ni bodoh. Nampak Mat Sabu ni seorang pemidato yang hebat. Tapi bila Mat Sabu jadi menteri, barulah kita tengok dia bodoh bila dia bercakap. Kan tengok Mat Sabu bercakap. Nampak bodoh tak? Nampak bodoh lah. Bukan kita nak hina dia. Dulu kita dengar Mat Sabu bercakap, sedap. Memang sedap. Najib, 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 Najib. Najib, hutang. Najib, luluskan. Najib, Najib, Najib. Mak Sabu dengar sedap, macam-macam bijak je. Kan? Cerita, kem segera besi dan sebagainya. Masa tu Mak Sabu tak ada kuasa. Tapi bila dia dilantik sebagai Menteri Pertahanan, setiap perkataan yang keluar Mak Sabu tu, barulah rakyat sedar Mak Sabu seorang yang dunggu. Mudah ditipu, mudah dimainkan, mudah menjadi kaldai kepada DAP. Kan? Dan Mat Sabu tak ada keupayaan untuk menjawab soalan secara terus. Sebab tu orang tanya soalan tentang ekonomi, tentang hutang negara, dia cerita pasal GST.
Orang tanya pasal GST, dia cerita pasal hutang negara. Tak perasan tak? Mat Sabu tak boleh menjawab soalan wartawan atau soalan orang ramai. Saya dengar tau. Saya pakai ni. Kan, saya dengar tau. Kalau dia orang buat live kat Sinar tu, kan live seduk, saya pakai berkapat. Kan? Sebab tuan tengok Mat Sabu ni, soalan yang ditanya oleh mana-mana orang, jawapan Mat Sabu tu tak kenal langsung. Orang tanya Mat Sabu, adakah hutang negara 1 trilion? Sebenarnya hutang negara lebih dari 1 trilion. Orang tanya soalan, adakah hutang negara 1 trilion? Mat Sabu jawab, hutang negara sebenarnya lebih dari 1 trilion. Tak kenal lah. Tak kenal langsung. Dan Mat Sabu ni sebenarnya memalukan Mahathir Mohamad. Mahathir malulah dapat Menteri Pertahanan macam ni. Kita tak mau kacau peribadi dia. Betul tak? Saya tak mau serang peribadi dia. Itu politik. Tapi dari segi credibility tak ada. Tuan tahu dah. Maruah. Pertahanan ni maruah negara kita. Bila menteri yang dunggu macam ni diletak di portfolio pertahanan ni, di mana maruah anggota tentera? Di mana maruah angkatan tentera Malaysia hari ni? Dia tak boleh buat kerja. Kalau dia boleh buat kerja tak apa. Dia langsung tak berani nak perjuangkan nasib warga ATM. Tahu tak? One off RM1,000 dimangsurkan dah. Dulu veteran ATM tak berpension ni, kan, miskin-miskin kita, Najib bagi juga 1,000. Mai kat Mat Sabu, langsung Mat Sabu tak perjuangkan nasib veteran ATM. Dan Mat Sabu ni dia badut. Bila orang tanya pasal kapal selam, boleh menyelam, tak boleh menyelam, dia kata saya nak menyelam sekali dengan kapal terbang. Bila orang tanya pasal jet pejuang, saya akan naik jet pejuang. Itu bukan kerja dia. Bukan kerja Mat Sabu nak naik jet pejuang. Bukan kerja Mat Sabu nak duduk dalam kapal selam. Kerja dia menteri. Buat cara menteri. Kalau dia nak jadi pilot, letak jawatan, ambil lesen, bawa kapal terbang. Kan? Kalau boleh lah. Betul tak? Kan? Ni kadang-kadang tengok, kesian tu. Kesian kat siapa? Kesian juga kat Wan Jijah. Wan Jijah langsung tak berfungsi. Tapi kita nak buat macam mana? Dah janji, dah Wan Jijah tu jadi batu bersurat. Kan? Sebenarnya Wan Jijah langsung tak berfungsi. Anwar ni, dia tak mengamuk lagi pasal apa? Pasal Wan Azizah tu, timbalan dan menteri je. Kalaulah Mahathir sekeh Wan Azizah keluar, perang dah. Tak? Oh, saya tak boleh. Menteri. Menteri Pertahanan ni, kita kena bagi orang yang macam bekas-bekas jeneral ke. Dia orang boleh jadi Menteri Pertahanan. Kan, kalau kita tak biasa dalam pertahanan, tiba-tiba jadi menteri pertahanan, macam orang minum arak lah, mabuk lah. Mat Sabu tu mabuk lah. Sebab title menteri pertahanan ni besar tuan, sangat besar, sangat besar. Tahu tak? Dan bayangkan kalau angkatan tentera kita buat exercise dengan angkatan tentera Amerika, bagaimana Menteri Pertahanan kita berjumpa dengan Menteri Pertahanan Amerika? Lebih kurang macam tu lah. Kan? Sosok pertahanan dia macam mana? Kan? Tentu, tentu memalukan lah. Orang cerita pasal kapal selam, dia cerita pasal jet pejuang. Tutup pasal pula. Saya meluat. Meluat. Kan? Pasal perangai tak mau cerita lah. Pasal perangai tiap-tiap malam dia cerita dah. Pasal kerja teruk lah. Pasal Kementerian Pertahanan di bawah Menteri Pertahanan Nasional tu lain. Cara lain. Kan? Dia punya aura lain. Nampak lain. Tersusun. Ini timbalan pun ambil orang yang tak ada pengalaman. Sepatut timbalan tu bagilah ke Haji Imran.
senator tu, dia tu bekas panglima. Kan? Panglima TLDM, bahagian logistik, jaga alat ganti. Kan? Panglima saya dulu. Laksamana pertama Haji Imran tu. Kan? Senator Haji Imran tu. Itu panglima logistik yang jaga alat ganti aset-aset perang. Itu lebih layak jadi timbalan Menteri Pertahanan. Ini lantik Apek Bukit ni jadi timbalan Menteri Pertahanan. Dia tahu buat apa? Duk syok sendiri. Oi, askar Melayu selupu. Dan kita patutnya Mat Sabu kena pilih timbalan seorang Melayu. Ataupun Bu Putera. Sebab takkanlah Mat Sabu nak biarkan askar Melayu duk patuk kat DP. Cok-cok kan. Betul tak? Dengan pakaian ala-ala komunis. Betul tak? Bila kata gok, ada ni pakaian korporat. Mana ada pakaian korporat ATM macam tu, tak pernah saya tengok pun. Saya pun banyak kali juga squad kawalan suku. Tapi saya tak pernah lagi tengok pakaian menteri macam tu. Itu betul-betul pakaian macam bintang tiga. Tapi tak apa lah. Dah tuan-tuan warga ATM memilih Mat Sabu dan timbalan menteri DAP. Nak buat macam mana? Tempat saya, pangkalan TLDM Lumut. Itu pun dapat kepada orang Pakatan Harapan juga. Dr. Hatta. Ya. Dan apa perubahan di Lumut? Orang Lumut semakin susah. Kan? Hari ni orang Lumut hilang tempat bergantung. Tapi tak apa nak buat macam mana kan? Kan? Dah pilih-pilih dia. Betul tak? Ya, Nur Izzam. Ya, yelah. Benda ni tuan-tuan. Macam Mat Sabu. Memang memalukan lah. Kita tak hina peribadi dia. Kita tak hina pelajaran dia. Sebab demokrasi ni bukan bergantung dengan sijil. Kan? Dari segi demokrasi, memang Mat Sabu layak jadi menteri. Tetapi kenapa portfolio yang berat macam ni yang diberi kepada Mat Sabu? Adakah Mahathir nak tunjukkan kepada rakyat bahawa Mat Sabu ni bodoh? Patutnya Mat Sabu tu hantarlah jadi menteri asas tani ke. Macam tak? Bagilah Haji Imran ke. Bagi kepada Mukris ke. Tak? Okey lah, ada pengalaman juga. Ini bagi Mat Sabu. Kesian Mat Sabu tau. Orang mai, supplier mai. Menteri. Ni. Apa tu orang? Pening dia oh. Kan? Pening oh. Tapi tak apa. Kan? Tak apa. Biar dia rasa. Sebab dia dulu cakap pandai. Kan? Masa dia jadi pembangkang, kita nampak dia cukup cerdik. Kan? Berleon. Kan? Tapi bila dia Menteri Pertahanan, setiap pernyataan yang keluar dari mulut Mat Sabu tu, bila dia bercakap, nampak sangat dia bodoh. Kalau Mat Sabu tak bercakap, tak apa. Tak nampak dia bodoh. Tapi kalau dia bercakap, nampak betul-betul bodoh tau. Minta maaf, bukan nak hina. Kan? Mat Sabu tuan-tuan, hari ni, kalau dia tak bercakap, nampak dia macam menteri. Tapi kalau dia bercakap, tapi Mat Sabu serba boleh. Ekonomi boleh, pertahanan boleh, masak boleh. Boleh sajalah, tapi dari segi jawapan tu, tak kena langsung. Orang tanya bumi, dia jawab langit. Orang tanya tayar kereta, dia kata tayar kapal terbang. Ni Mat Sabu. Siapa kalau Tuan Mahathir? Dr. Mahathir pun, kalau tuan-tuan tengok interview dia, kan? Tengok interview Dr. Mahathir dengan wartawan-wartawan asing. Dr. Mahathir pun sama aja. Saya ingat ada wartawan Indonesia tu tanya soalan kat Dr. Mahathir. Dia tanya, bagaimana dengan kes Liwat Anwar 1904? Apa jawapan Mahathir? Mahathir jawab, benda lain. Kan, kita dapati ada unsur-unsur penganiayaan kepada Anwar bagi kes Liwat Saiful. Orang tanya pasal Sukma dan Azizan. Mahathir jawab Saiful. Sama je lah. Hingga ke hari ni,
Dr. Mahathir tak pernah pun minta maaf pada Anwar. Anwar cakap Mahathir minta maaf. Itu wayang. Mahathir tak pernah minta maaf kepada Anwar. Mahathir tak pernah tarik tuduhan liwat kepada Anwar. Maksudnya, Anwar ni pun dijadikan kaldai Dr. Mahathir saja. Tuan perasan tak? Tuan perasan tak? Kan? Tapi kepada ahli PKR, kita minta lah. Tolonglah bersopan sikit no, ahli PKR. Sebab kesian lah tengok. Sampai Rafizi, dia berhempuk dengan kerusi tu kan. Berhempuk dengan kerusi. Kena terajang, kena tumbuk. Katkan lah dekat pemimpin hempa ni, hempa tumbuk. Kami ni, ahli UMNO ni, marah macam mana pun. Kat Nazri ke, kat KJ. Tak ada lah sampai pergi tumbuk dia. Ini Rafizi yang banyak berkorban untuk PKR. Kan? Diluku, ditumbuk, disepak. Kadang-kadang saya fikir, teruk sungguh panggil orang PKR ni. Oh. Saya baru tahu. Teruk. Kan? Perangai teruk nak mengundi saja. Pemilihan dia. Tapi, hu, dia orang punya, ui, PKR ni betul-betul pening kepala. Kan? Itulah. Sebab parti berbilang kaum ni, susah nak jaga tuan-tuan. Susah nak jaga. Dia bukan macam parti asas kaum. Adakah tuan-tuan tengok MCA pernah bergaduh? Adakah tuan tengok MIC pernah bergaduh? Tak ada kan? Yang nak bergaduh ni parti berbilang kaum ni. Sebab tu DAP, jawatan penting, dia bagi kepada China semua. Nak mengelakkan bergaduh. Ada soalan tuan? Adik? Sekejap tuan, saya ambil air je. Air habis. Ya, saya ambil air je. Yo. Yalah, tapi saya jangan, saya tak sokong Anwar, tak sokong Azmin, tak sokong Rafizi. Saya sokong Presiden UMNO. Kan, itu contoh dah. Cuma saya rasa simpati jugalah. Bila orang PKR kan sampai macam tu sekali tu. Agresif. Kan? Kadang-kadang kita fikir kan. Dahsyat juga PKR ni. Oh. Maksud parti PKR ni. Betul-betul sebuah perjuangan. Yang bersifat. Orang kata. Radikal. Dan kita bimbang. Sebab desas-desus. Dan kabar angin. Mahathir dan Anwar dah bergaduh. Cuma tak reyuh lagi je. Kita bimbang Mahathir tak tunaikan janji. Kalau Mahathir tak tunaikan janji kepada Anwar, yakinlah tuan-tuan. Berbunuhlah orang. Kan? Bukan kita yang dibunuh, bukan kita yang bunuh. PKR sama-sama PKR akan berbunuhlah. Dan PKR dengan bersatu berbunuhlah. Pasal PKR ni, diwujudkan semata-mata nak mengangkat Anwar sebagai PM. Kalau Mahathir tak tunaikan janji mengangkat Anwar sebagai PM, kumpulan ni akan bangkit ke jalan balik. Bukan semualah. Sebab ada dua kumpulan dalam PKR. Satu kumpulan nak lantik Anwar sebagai PM. Satu kumpulan nak lantik Azmin sebagai PM. Azmin pula lupa diri. Dengan cerita, dah mabuk kuasa. Kan? Azmin dah mabuk kuasa. Saya dapat maklumat macam tu pula. Tuan Anwar pun takut dengan Azmin. Nak sekat pengeruhan Azmin ni.
Kan, hantar Rafizi. Rafizi ni betul-betul. Dia ni budak, orang kata setia. Rafizi ni, dia setia kepada Anwar. Nampak gaya tu. Kan, tapi dia gigih lah. Tapi dari segi perjuangan, walaupun dia kaki fitnah, kaki hasut, gigih lah. Sebab kalau nak dibandingkan Azmin dengan Rafizi ni, Rafizi bukan tandingan Azmin tau. Sebab Azmin ni ada segala-galanya tau. Azmin ada jawatan, ada kedudukan, ada harta, kaya raya. Kan? Berbanding Rafizi, Rafizi penganggur macam saya. Kan, dia tak ada gaji. Dia menganggur je. Tidak. Tapi dia gigih lah. Dia boleh fight dengan Azmin ni, kira gigih dengan budak ni. Cuma nak buat macam mana? Kan, salah tempat. Sebab kes yang Rafizi syok kat Noah ni, punca dia, masa Rafizi jadi student terbaik di MCKK, Anwar ketika itu Menteri Pelajaran, Anwar yang menyampaikan sijil kepada Rafizi. Itu punca dia. Kan? Anwar yang menyerahkan piala pelajar terbaik MCKK itu kepada Rafizi. Kes tu yang Rafizi syok kepada Anwar. Itu cerita dia. Kan? Tapi Rafizi ni budak cerdik. Cerdik memang cerdik, tetapi dungu. Kan, sebab dia betul-betul kan, kalau Anwar kata serang Mahdi, dia serang betul. Kan, Mahdi tu kalau dia kata dia Melayu, maksud dia mamak. Kalau dia kata dia mamak, maksud dia Melayu. Tu. Pakai sedap aku tak nampak. Anak ayam tak tahulah. Saya, kita tak mau campur sangatlah soal soal Anwar dengan Mahdi ni. Kan, dan kalau boleh lah, kita ni kita minta lah kepada MP-MP UMNO ni jangan masuk campur kes Anwar dan Mahdi. Kan, macam Tok Po. Tok Po sebenarnya dia mungkin rasa dia lepas tau. Tapi sebenarnya Tok Po merisikokan diri dia. Kan? Sebenarnya. Tapi tak apa. Tok Po boleh nilai lah orang macam Tok Po macam mana. Kan? Kalau tengok kepada wajah tu macam Tok Imam. Kan? Tengok luruh je. Tapi Tok Po ni, orang kata apa, diam-diam ubi bersih. Bukan diam bising-bising kosong. Kan? Tengok rumah Tok Po tu, dengar cerita saya tak pernah pergi Shah Alam tu. Tapi kawan-kawan saya cerita, rumah Tok Pa, huih, dahsyat juga. Nak kata berapa juta, tak tahulah. Tuan-tuan pergi tengoklah. Tapi dengar cerita, juta-juta kat rumah dia. Besar rumah dia. Ambil duit mana? Tok Pa ni. Kan? Diam-diam, rumah besar. Betul tak? Dan Tok Pa pun, tuan tengok dia. Dia iyalah. Tok Pa buka pekung dia. Betul tak? Kan? Kalau Tok Pa ni, and dia betul-betul fed up dengan UMNO. Dia letak jawatan sekali dengan ahli parlimen tu. Ini dia bawa lari kerusi jeli tu. Kerusi yang dia menang atas kempen dan sokongan UMNO Barisan Nasional. Bermaksud dia curi tu. Dia curi kerusi milik kita tu. Jadi buat kerusi itu untuk memperkukuhkan kedudukan musuh kita. Kan? Maksud dia bertukar tempat. Dulu dia duduk sebelah ni. Hari ni dia duduk sebelah kerajaan. Kan? Dan Tok Po ni sebenarnya dia mengharapkan dapat jawatan. Kan? Dengar cerita lah. Duk lobi sakan dah. Kan? Nak jawatan menteri. Tak mau jadi MP biasa. Tok Pa, perjuangan dia jawatan. Perjuangan dia jawatan. Kan? Bayangkan Tok Pa tu dah 6 penggal dah MP ni. 6 penggal dah jadi MP tau. Kan? 6 penggal 20 tahun dah tu. Eh, lebih dah. 6 penggal. 30 tahun dah. 30 tahun, kurang-kurang 40 tahun dalam UMNO. 40 tahun dalam UMNO. Mendapat manfaat yang cukup banyak daripada UMNO.
zaman DSN pun, DSN angkat Tok Pok bagi jawatan yang cukup tinggi, menteri, MITI kepada Tok Pok. Tapi ni lah Tok Pok, kan? Buat malu orang Kelantan lah. Orang Kelantan kata buat malu orang Kelantan lah, kan? Tak boleh bersaing, kesetiaan tu tak ada, kan? Dia sanggup tinggal UMNO ketika UMNO sedang menghadapi gelombang cabaran yang paling luar biasa. Tidak. Satu lagi, kita bersyukur kemarin, kemarin dulu apa, 16 orang bekas ahli UMNO, bekas ketua-ketua cawangan tu yang menghantar petition kepada pihak mahkamah untuk membubarkan UMNO, tidak berjaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan, pengkhianat-pengkhianat ni, 16 orang tu, kan, yang mereka hantar petition untuk bubarkan UMNO menggunakan lawyer Hanif Katri tu. Hanif Katri, lawyer bersatu tu. Kes tu gagal. UMNO tidak dibubarkan. Alhamdulillah. Dan semalam juga, hari ini semalam, Dr. Zahid Hamidi telah melancarkan jentera di PRK di Negeri Sembilan. Kemungkinan besar persediaan sekiranya mahkamah mengadakan PRK semula dan batalkan kemenangan tanpa bertanding. Tok Mak, Tok Pak, ya. Apa? Ha, boleh beli. Ai suki, dia jadi jatuh ke mana? Nanti ya beli, ya beli. Ai pun kau ke? Ai beli, ya beli ni. Tok ni jiwa ni. Mak Syukri. Kalah tak kalah? Memang kita kalah, kita pun tak kata kita menang. Kan? Tapi kalau kalah di baru buat apa? Kan? Tok Mak Syukri, ya. Kalah, memang kita kalah. Betul tak? Kan? Tapi kalah, hidup macam baru buat apa? Orang Melayu sokong Pakatan Harapan dapat apa? Tak dapat apa. Yang untungnya, orang Cina dengan orang India sokong Pakatan Harapan. Pakatan Harapan duk kelangkabut nak tunaikan janji mereka kepada orang Cina dan orang India. ICRD salah satu daripada timbal balas atas sokongan orang Cina dan orang India kepada Pakatan Harapan. Dan Mahathir tak berani nak membantah. Mahathir keluarkan kenyataan, terserahkan kepada masyarakat. Itu je. Ya, tak nampak lagi. Tak tahu nak cakap apa lah. Ha? Adik, sekejap tak. Adik. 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 Pergi tidur ni lewat. Hari ni shopping ni. Shopping? Amboi. Shopping apa tu? Shopping ni tu. Weh, jangan, jangan beli. Online, jangan, jangan. Tak mau marah. Tak mau lah. Tu online tu. Jangan shopping ni. Jangan shopping. Anak saya kecil, dia, dia dah pandai main online tu. Kan, online. Saya hari ni buat perubahan sikit lah. Nak jimat belanja ni, kita mula beli barang dengan online lah. Kalau barang-barang rumah, semua beli online. Online murah. Beli kasut pun beli online. Beli baju pun beli online. Murah. Eh, nak jimatkan sikit kos lah. Itu pun nasib baik lah DSN. Eh, dia perbaiki sistem perniagaan online ni. Dia yang bawa perniagaan online dalam negara kita tau. Sebenarnya, perniagaan online ni menurunkan kos hidup yang banyak tau. Eh, menurunkan kos hidup yang cukup banyak. Alhamdulillah lah. Ini jasa dan pengorbanan DSN kepada kita. Ha ni kalau tuan-tuan nak bercerita tentang jasa DSN, saya rasa banyaklah, terlampau banyaklah. Cukup-cukup banyaklah. Kan orang kata tak terbalaslah rakyat kepada pengorbanan dia. Walaupun dia hari ini diaibkan, dimalukan, dihina, dikepung kiri kanan, ditikam dari dalam dan dari luar. Tapi nampak DSN ni memang seorang yang istiqomah. Dia tak mengalah. Dia tak berhenti. Tengok Facebook DSN. Tiap-tiap hari ada 2-3 status yang sangat berguna, penuh dengan fakta-fakta ilmiah yang cukup hebat. Fakta-fakta tu betul-betul membongkar banyak rahsia. Contoh tentang bajet, siapa yang banyak buat penerangan tentang bajet? DSN. Pasal tak?
Bukan OBKG. OBKG tak cerita pasal bajet pun. Dia baca bajet untuk BN je. Tapi yang kupas isu bajet ni DSN. Saya pun banyak merujuk kepada DSN. Berkenaan MARA, berkenaan itu hebat. Maksud DSN ni memang dia seorang yang handal dalam bidang ekonomi. Walaupun dia hari ini dihimpit dengan berbagai-bagai pertuduhan, tapi dia masih lagi meluangkan masa untuk mengupas isu-isu supaya rakyat Malaysia, terutamanya orang Melayu, sedar bahawa kita sedang ditipu hari ini. Bapa. Ya. Ha. Duduk 2 minit. Wih, 2 jam lebih. Bisnes online ni banyak orang Melayu untuk beli. Saya betul. Iyalah. Kalau kita tengok kan. Jack Ma dan Alibaba.com, pejabat pertama dari luar China, dia buat dekat Kuala Lumpur. Tapi orang sayang lah, Jack Ma dengan kereta dah beralih kepada Indonesia. Dan kenapa Jack Ma beralih ke sana? Jack Ma pun tak boleh terima kat Mahathir. Pasal Mahathir ni orang yang tak, orang kata tak ada pendirian. Hari ni dia cakap okey, esok dia cakap tak okey. Sebab Mahathir ni dia tak boleh buat satu keputusan tu. Dia banyak timbang-timbang. Nampak sana? Kan macam ICRD pun dia tak boleh buat keputusan. Dia kata serah kepada masyarakat. Dia dia pernah menteri, serah kepada masyarakat. Macam mana ni? Pasal tak? Bila wartawan bertanya tentang ICRD kepada Mahathir, Mahathir jawab serah kepada masyarakat. Maksud Mahathir tak ada kekuatan lah. Sebab kalau Mahathir yang lama, dia ada ketegasan. Kan? Ingat tak masa Lin Kuan Yew kata kat Mahathir dulu? Yang mana orang Lin Kuan Yew kata orang Cina didiskriminasi dengan teruk di Malaysia. Mahathir jawab macam mana? Cukup sedapnya. Cukup tegas. Hari ini dengan Widyamurti pun Dr. Mahathir tak lepas. Widyamurti tu baru senator. Tak lepas dah. Belum lagi MP, DAP bersuara. Betul tak? Pasal tak? Kan? Kalau tahu tak gadis yang Dato' Alip cakap bodoh tu, kuli dia lah. Kena hack lagi. Ya, Tuan Azazil, Jack Ma dah swing ke Indon lah. Macam sawit lah. China pun dah swing ke Indon lah. Kan? Dan harga sawit ni tanggungjawab Menteri Ekonomi. Kan? Tapi Menteri Ekonomi tak mampu pun nak wujudkan bayar-bayar baru untuk sawit. Kan? Lepas tu duk cari jalan, kan? Bagi alasan nak tolong peneroka dengan menjual aset Felda. Itu bukan solusi. Kalau nak pilih menteri yang pandai jual aset, banyak, tak ada. Kan? Kan awal-awal menjawat jawatan menteri ekonomi, kan? Mekanisme yang ada untuk bantu warga Felda dengan jual aset Felda. Itu bukan nak bantu nama dia. Kan? Itu nak menyusahkan lagi Felda. Felda Fekra. Nak tanya Anwar melibat tak? Muhammad Faiz, Mahathir siapa tak kenal, dia perosok negara atau hantu besar Malaysia. Betul Muhammad Faiz. Ini memang penyangak nombor satu lah Mahathir ni. Kan? Ini orang kata orang yang paling putar belit yang pernah wujud dalam dunia ni. Kan? Mahathir punya cakap tak boleh dipercayai. Tetapi Mahathir ni, dia pandai tau. Dia pandai berpolitik tau. Dia, otak dia, otak Cina tau. Pasal tak? Otak Mahathir ni, otak Cina tau. Kan? Cara dia berpolitik tu, tak macam orang Melayu tau. Dan cara politik dia, tak ada halal, tak ada haram. Kan? Pasal tak? Kan? Bila tersepit, dia minta tolong dengan siapa saja. Dia tak peduli
DAP ke, Anwar ke, Mat Sabu, dia tak peduli. Orang kata dia macam-macam pun, dia tak peduli pun. Yang penting, dia berkuasa. Bila dia berkuasa, dia buat donor je. And, dan hari ni pun, dia bukan duk fikir kepada negara kita dah. Dia duk fikir diri dan keluarga dia je. Dia duk cari jalan bagaimana nak tinggalkan satu, orang kata apa, nak rompokkan kali terakhir kepada keluarga dia. Yang saya nampak ni, kaitan nasional ketiga tu merupakan rompokkan terakhir untuk dihadiahkan kepada anak dia. Sebab syarikat tu, syarikat perkongsian pintar, pensostaan. Yang mana kerajaan ada pegangan, syarikat swasta ada pegangan. Tentulah syarikat swasta tu mesti syarikat anak dia. Betul tak? Confirm syarikat anak dia. Mahathir takkan ambil risiko untuk bagi kepada proksi. Sebab Mahathir dah umur 93 tahun. Dia takut proksi dia tipu nanti. Kan? Mahathir dia tak percaya orang. Dia mana ada kawan? Ada kawan nama dia? Tak ada kawan. Tak ada. Kan? Dia tak ada kawan. Dia bunuh semua kawan dia. Perasan tak? Mahathir tak ada kawan. Siapa berani berkawan dengan dia? Dia bunuh semua kawan-kawan baik dia. Perasan tak? Nak tanya Anwar meliwat tak meliwat? Wallahu'alam lah. Tapi kalau ikut kepada ke mahkamah, memang dia meliwat lah. Cerita dia, dia memang meliwat lah. Sebab itu keputusan mahkamah. Kan? Sebab kita berpandukan kepada DNA. Tetapi, ada sekilas persoalan lah. Kenapa? Macam benda dirancang tau. Sebab kes liwat tu, nampak macam konspirasi tau. Sebab si Saipul ni, bukan kali pertama dia liwat. Tak silap saja, kali ke 9 ke ke 13 kali. Kan? Sedengar yang Tan Sri Syafiq Abdullah cakap tu. Cuma persoalan saya ni, kenapa Saipul report? Itu yang pelik tu. Siapa yang suruh dia report? Kan? Dan Mahathir cuba nak membabitkan DSN dengan Saipul. Sebenarnya, yang bermasalah dengan Anwar ni, siapa? Bukan DSN, Mahathir. Betul tak? Yang nak sangat buktikan Anwar meliwat ni siapa? Mahathir. Daim. Betul tak? Sebab krisis 98, Mahathir gagal untuk membuktikan Anwar meliwat. Azizan dan Sukmo Dermawan tak dapat membuktikan Anwar meliwat. Berbanding Saipul, hujah dia dalam mahkamah ni, kan, otak dia jalan cantik, kan, yang fakta lengkap, oh, tak lari langsung. Nampak tak? Tapi tak apalah, kan, perkara ni, orang kata, dah dihukum di mahkamah. Yang Tenagung telah mengampunkan Anwar. Cuma hari ini, kita tengok Anwar terlampau berdiam diri. Seakan-akan Anwar pun menghalalkan ICRD ni. Sebab kita tak dengar apa-apa kenyataan daripada PKR. PKR betul-betul mendiamkan diri hari ini. Kita dengar kenyataan daripada DAP, daripada PAN, daripada Bersatu. Kan? PAN Mujahat Rawa. Bersatu Menteri Luar Negara, Saifuddin. Dia menyokong ICRD. Maksudnya, DAP sokong, Bersatu sokong, PAN sokong. PKR saja yang tidak mengeluarkan apa-apa kenyataan berkenaan ratifikasi ICERD ni. Kan, saya perhati kan. Bermaksud, kan, kenapa Anwar tak bersuara? Kan, Anwar kena bersuara lah. Betul tak? Kan Anwar pun nak halal kan ratifikasi ICRD ni. Ini yang paling bahaya hari ni. Ini yang isu paling panas hari ni. Berkenaan soalan di Sabah tu, pelantikan menteri, ketua menteri. Dia sebenarnya yang ketua negeri Sabah kena bubarkan Dewan Undangan Negeri dan adakan pilihan raya
PRN Sabah semula. Sebab kalau ikut ada Perlembagaan Negeri Sabah, seorang yang tua hanya ada kuasa untuk melantik seorang ketua menteri selepas pilihan raya. Dan pelantikan tu dah dibuat pada 10 hari bulan Mei. Tapi tiba-tiba 12 Mei yang dipertua melantik sekali lagi seorang lagi ketua menteri. Maksud Sabah ni ada dua ketua menteri. Yang pertama Musa Aman, yang kedua Syafiq Abdal. Kalau ikut kemenangan, ikut suara mandat rakyat, Barisan Nasional Musa Aman sebagai ketua menteri Sabah. Kalau ikut majoriti, tipu daya, jual beli, kan, dapat kepada Syafiq Abdal. Sebab ada 6 orang ADUN BN melompat parti kewarisan. Maksudnya benda ni timbul banyak tanda tanya. Kan? Dan SPRM seakan-akan mendiamkan diri. Betul tak? Sebab kerajaan negeri Sabah dah wujud dah 10 hari bulan tu. Tapi ada 6 ADUN mengkhianati Barisan Nasional, lompat sertai warisan, dan salah seorang ADUN tu diberi jawatan timbalan ketua menteri Sabah. Itu cerita dia. Dan benda ni sebenarnya, kan, kalau masuk mahkamah pun, kita tengoklah sama ada mahkamah ni nak berlaku adil ataupun keputusannya dipengaruhi oleh kerajaan juga. Sebab yang saya nampak keputusan terbaik, mahkamah kena minta YT yang ketua Sabah untuk bubarkan Dewan Undangan Negeri Sabah. Dan kalau kata mahkamah menyebelahi Syafiq Abdal, bermaksud Perlembagaan Negeri Sabah pun dijadikan roti canai oleh mahkamah. Tidak. Yang tuan tengok pendakwaan kepada Musa Aman tu lebih kepada tekanan kepada Musa Aman. Sebab mereka tahu, kan, mahkamah hari ini, mahkamah 7 November ni nak buat keputusan berkenaan ketua Menteri Sabah ni sangat sukar. Itu yang diorang sasar ke Musa Aman tu. Perasan tak? 7 November ni keputusan berkenaan ketua Menteri Sabah. Tiba-tiba mereka dakwa dulu Musa Aman dengan berbagai-bagai pertuduhan. Nampak tak? Apa tujuan dia? Nasib baik sotong tak ngesantau dengan orang disun. Dulu soalan ni, dulu BM merintah, SPRM tidak adil juga. Okey, soalan tu. Sebenarnya tuan, kan, Kertoyo didakwa dan dijatuhkan hukum zaman bila? Kertoyo dipenjara zaman bila? Zaman BM tu tak? Betul tak? Lin Guan Eng didakwa zaman bila? Zaman BM tu tak? Lin Guan Eng dibebaskan zaman bila? Zaman Pakatan Harapan. Maksudnya, kenapa kes Lin Guan Eng tu begitu mudah digugurkan? Dan kenapa SPRM benar-benar melayani Lin Guan Eng dengan cukup sempurna? Tak tangkap masuk lokap pun, tak pakai baju oren pun, tak gari pun. Aziz Rahim kena gari. Betul tak? Maksudnya keputusan mahkamah tu dipengaruhi oleh Lin Guan Eng lah. Ya, salam Tuan Ali Imran. Kenapa ya Tuan Atan Bob, kenapa Rafi Sotong kena pukul Sabah? Dia sebenarnya yang kena pukul tu sebab pergaduhan antara Kem Azmin dan Kem Rafidi. Dari maklumat yang saya dapat, mereka menghalang orang-orang Rafizi
untuk mengundi. Saya dengar cerita tu, kan? Saya tak tahulah yang lebih-lebih tu. Cuma masalah tu membuktikan bahawa PKR ni memang ada masalah, kan? Dari segi orang kata integriti tu tak ada lah, attitude pun teruk, kan? Kalau nak dibandingkan UMNO dan PKR tu jauh beza lah, kan? UMNO ni bergaduh macam mana pun tak sampai lah tahap nak banding kerusi, tak sampai lah tahap nak pukul pemimpin, kan? Tak pukul, tidak, kan? Tidak, kan? Maksudnya PKR ni macam nak terpecah dua tu, macam satu pro Azmin, satu pro Anwar tu. Sebab Rafizi tu lebih kepada proksi Anwar je. Ya tak? Rafizi tu lebih kepada proksi Anwar je. Maksudnya Rafizi tu bertanding atas pengaruh Anwar. Anwar nak Rafizi. Orang PKR pun tahu. Satu Malaysia tahu. Satu dunia tahu. Anwar nak Rafizi. Tapi yang herannya, tak lepi juga Rafizi. Kan? Tertinggal juga. Bermaksud, kalau orang PKR nak Azmin, bermaksud tolak Anwar. Tu Anwar pening. Kan? Anwar dah lama dalam penjara. Kan? Anwar serahkan tanggungjawab ni kepada Azmin dan Rafizi ni. Wan Jijah ni presiden on paper je. Presiden on paper. Kan? Memang dia presiden tapi on paper je. Kan? Tak berfungsi. Kan? Sebab Wan Jijah ni bukan orang politik. Dia isteri kepada ahli politik. Kan? Dan suami dia di penjara. Dia jadi pengganti je lah. Sama juga hari ni. Ya. Ya Tuan Asruddin, Asrullah, berjuanglah. Kita bersama tolak PH insya-Allah era baru Islam. Terima kasih Tuan Asrullah. Memang yang itulah kita haraplah. Sebab kita tak ada pilihan dah. Kan, kalau kita masih lagi nak berpatah arang, berkarotan, kan, keseluruhan dia yang menang tu jadi arang, yang kalah jadi abu, tetap jadi membangkang. Kita bersatu ni supaya kita nak ambil balik negara kita ni. Kan? Lagi lama terserahkan kuasa ni kepada mereka, lagi banyak perkara-perkara berkaitan dengan hak kita akan terjejas. Dan nampak mereka dah kelangkabut ni, kan? Nampak terdesak. Bukan kita terdesak tau. Tuan perasan tak? Yang kerajaan terdesak. Perasan tak? Terburu-buru nak ratifikasi ICRD ni. Maksudnya mereka sedang mengambil kesempatan ketika orang Melayu masih lagi berpecah belah. Sebab mereka tahu orang Melayu hari ini sedang berpecah belah. Sebab itulah mereka mengambil keputusan nak mempercepatkan ratifikasi ICRD. Mereka akan menurunkan tanda tangan pada suku tahun pertama 2019. Masuk-masuk tahun ni, tahun baru ni, mereka akan turunkan tanda tangan suku tahun pertama. Dan tempoh 1 sampai bulan 4. Kan, suku tahun pertama. Kan, Januari hingga Mei. Itu tempoh mereka akan menurunkan ratifikasi perjanjian ICERD ni. Kan. Nampak tak? Mereka mengambil kesempatan atas perpecahan orang Melayu hari ini untuk menghalalkan niat mereka mencabar kedudukan Islam, kedudukan raja-raja Melayu, kedudukan hak istimewa Melayu melalui ICRD. Dan perkara ini disokong oleh Menteri Melayu yang ada dalam Pakatan Harapan. Dua Menteri Melayu dah sokong. Satu dari Persatu, satu dari Amanah. Seorang Menteri Agama, seorang Menteri Luar Negara. Seorang lagi, Senator. Biasalah proksi kepada DAP lah. Pasal tak? Maksudnya parti Amanah tu bukan parti Islam.
Kalau parti amanah tu parti Islam, mana mungkin mereka bersetuju dengan ICRD? Sebab dia bertentangan dengan Islam tu, satu patut. Dia akan menjejas Islam tu. Kan? Dan menteri agama kita ni, bukan menteri agama sebenarnya ni. Ni dajal lah. Dajal lah. Kan? Menteri Al-Hewal Agama tapi sokong ICRD. Lepas tu, kalau tak puas hati, dia panggil berjumpa dengan dia. Dia nak terangkan. Nak terang macam mana? Kan? Nak terang macam mana? Dah tentu dalam dalam ICRD ni jelas lah. Kan? Jelas lah. Bertentangan dengan perlembagaan kita. Dia nak terang macam mana lagi? Takkanlah. Kan? Dia nak tipu kita macam mana manifesto satu hari. Tu rakyat kena sedar. Kalau manifesto tu, mereka berjanji sebelum mereka berkuasa. Bila mereka berkuasa, mereka buat, mereka kata bukan kitab suci. Betul tak? Kan? On paper je. Hari ini bersama. Kalau kita bersetuju dengan ICRD, menghalalkan atas nama ada pengecualian untuk treaty tersebut, kita akan terkena. Bila mereka turunkan tanda tangan, besok mereka membantah, kita kata bukan ada pengecualian ke? Mana ada pengecualian? Sebab dalam artikel tu tak ada pengecualian. Tuan baca tu, tak ada pengecualian. Tak ada. Dan yang pelik dia, kan, komisyen ni bukan satu paksaan. Tak ada mana-mana pihak paksa kita turun tantangan. Dan tidak ada keperluan. Kan? Antara nak turunkan tantangan atau tidak turunkan tantangan, tak apa. Ini bukan paksaan. Jadi negara macam kita tak boleh lah. Brunei pun tak boleh. Brunei pun tak turunkan ratifikasi juga. Iyalah, di Brunei tu pun negara Islam, monarki. Kan? Kalau dia turunkan ratifikasi ICRD ni, Brunei tu hancur lebur lah. Tak fikir, kenapa Brunei tak mau turun? Tentu sebab dia. Kekayaan negara kita ni boleh dapat kepada siapa saja. ESB pun tak ada nanti. Rumah, lot, bumi, tak ada lah. Tuan tahu tak? ICRD ni, dia cukup terperinci tau. Sampai lot bumi pun, nak beli rumah lot bumi pun, tak wujud dah. Yang main-main tau. Bukan setakat perkara-perkara besar tu, rizab-rizab semua tu bukan. Yang kecil-kecil pun, ada tau. Hari ni kita orang Melayu ni, nak beli rumah pun, boleh beli lot Bumi Putera. Betul tak? Sebaris semua Melayu je. Kan? Lepas ni, tak ada lagi lah. Kalau tuan-tuan tak bertegas dengan isu ni. Puan salam kat Salah Bibi. Saya tahu. Ya, Karuano, Menteri Agama Malaysia ni. ICRD hanya untuk menafikan kuasa majoriti Muslim, tapi malangnya Muslim di Malaysia. Maafai betul. Sebab benda ni, saya pun tak tahu nak cakap macam mana. Saya tiap-tiap hari cakap benda ni lah. Sampai kerah lidah. Sebab benda ni, dia orang kata, simple sangat tau. Bertentangan dengan Islam. Bertentangan dengan hak istimewa orang Melayu. Bumi Putera. Jadi benda ni, tak boleh lah. Yang peliknya, macam mana orang Bersatu, orang PAN, orang PKR boleh menghalalkan perkara ini? Hanya kerana ada pengecualian. Kalau ada pengecualian, apa objektif mereka nak menurunkan tantangan? Maksudnya, tak tahulah nak cakap. Benda macam ni punya simple pun jadi riuh tau. Kan? Pening saya lah mujahat rawa ni. Cubalah bela Islam sikit. Dia Menteri Al-Hewal Agama.
Tapi dia tengok tak bela Islam langsung. Yang halal diharamkan. Yang haram dihalalkan. Ada orang nak masuk ah. Dapat tuan. Kena sending set. Sending set macam ni. Ya, kerana ya. Dapat tak? Sekejap. Debat dalam parlimen, speaker sebahagian dari anti-Islam. Yalah. Kan, dengar Kok Meng. Kan, dengar Kok Meng ni tentu kan, satu pemimpin DAP yang cukup rasis dan cukup gila. Depan penyokong dia. Kan, dekat Tuan Mahathir pun, dia kata bila memampus. Betul tak? Orang macam ni diangkat sebagai speaker Dewan Rakyat. Inilah Malaysia baru. Caca merbon tuan. Caca merbon. Habis. Dulu 5 jawatan penting. PM, TPM, Menteri Kewangan, Menteri Pertahanan, Menteri Dalam Negeri, bawah UMNO. 5 jawatan penting tak terpecah pun. Senang nak menguruskan negara kita dan selaras dengan perkara-perkara yang termaktub dalam perlembagaan kita. Berbanding hari ni, 5 jawatan ni berpecah. 6 Menteri bersatu. Timbalan, PKR. Kewangan, DAP. Betul tak? Pertahanan, PAN. Dalam Negeri, bersatu. 5 kepala, berbeza parti. Bagaimana nak satu hati? Petunjuk-petunjuk. Puan tuan, weh, aku tiga jam. Korang bergelar Muslim, ni ke mana nak korang nak pergi? Ada negara sendiri, jagalah elok. Betul lah Tuan Jilbil. Ya, Kak Selby, saya hari ni malam tak upah sedap kita cakap, gagap-gagap sikit. Sebab saya, orang kata, tengok mata. Korang tidur. Hari ni saya buat live banyak kali. Pagi tadi live. Tengah hari tadi live. Kan? Malam pun saya lah. Tapi tak apalah. Kan? Saya... Hello? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengar tak? Dengar tak? Aku dah dengar. Kau dengar? Dengar tak? Clear tak? Clear tak? Dengar tak? Dengar tak? Boleh, boleh. Sikit-sikit boleh lah. Boleh, boleh. Assalamualaikum tuan. Apa khabar tuan? Baik. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ya Allah. Majlis Rahim. Apa khabar di sana? Nah, teruskan, teruskan tuan. Assalamualaikum. Dengar tak? Dengar, dengar, dengar. Dengar, clear, clear. Tak dengar? Sekejap, sekejap. Pakai yang ni lah. Ah, dengar. Hello? Dengar tak? Dengar, dengar, dengar. Dengar, tuan. Dengar, dengar. Dengar, dengar. Teruskan, tuan. Teruskan, teruskan, tuan. Dengar, dengar. Dengar, tuan. Dengar. Dengar. Line, tuan. Dengar, dengar. Teruskan tuan. Cakap kuat sikit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak dengar lah tuan. Tak dengar. Kan. Saya ingat line tuan. Line tu, line kat sana. Kat sini okey. Line kat sana. Tak kita cuba kali lagi. Lain kat sana tak cun tu. Dapat tak? Tuan. Tuan ada tu, terima kasih. Lain tak okey tu. Tak apa, tak apa.
PKR hanya Wak Azizah seorang je. Melantun keluar statement kalau menang di besar pun tak bagus. PRU panjang sangatlah Tuan Kuala Lumpur. Saya tak yakinlah Tuan dengan keturunan pemimpin Islam PIHIS. Maka sebab itulah ICRD cuba dibawa di bawah kerajaan PIHIS. Betul Kak Yati? Tuan-tuan. So, and kepada ya Ceruk Tok Kun, betul Muhammad Faiz, ada rahmat di sebalik kekalahan UMNO di PRU ke-14, boleh keluarkan katak dan perosok dalam UMNO secara sukarela. Lagipun UMNO perlu belajar dari kesilapan dan kenali siapa musuh dalam selimut. Betul Tuan Muhammad Faiz. Yalah, ini biasalah lah. Kan, masa UMNO ada kuasa dulu, tak nampak semua benda-benda katak ni. Kan, semuanya kan, bersumpah setia. Kan, orang kata kan, jaga serulah DSN tu, kepung lah. Tidak, ha. Tapi bila DSN tak ada kuasa, jadi macam ni lah. Biasalah, ni adat lah dalam kehidupan kita. Bukan hanya dalam politik, dalam kehidupan pun sama juga. Dalam kehidupan sama aja. Kan? Masa ada-ada tu, ramailah kawan-kawan. Masa tak ada ni, ada juga kawan. Tapi, ini putaran kehidupan lah. Kan? Petunjuk-petunjuk nak masuk. Tapi siapa tak dapat. Ya. Macam... macam ICRD ni kahwin silang boleh. And perkara 5 ICRD dibenarkan perkahwinan silang agama. And tak perlu tukar agama. And contohnya anak orang Islam nak kahwin dengan anak orang Kristian. Orang Kristian tu tak perlu memeluk agama Islam. Nanti anak-anak mereka boleh pilih nak ikut agama Islam atau nak ikut agama Kristian pada usia 8. Tidak menghalang mana-mana umat Islam untuk murtad. Bermaksud perkara 11.4 sekatan agama lain disebarkan kepada umat Islam dan Akta 355 Mahkamah Syariah secara automatik akan dimangsuhkan sebab bertentangan dengan perjanjian tersebut. Rizab Melayu habis. Kan? Kuota bumi dalam kerajaan habis. MARA habis. UiTM habis. MRSM habis. ESB habis. Kan? Jawatan-jawatan penting dalam kerajaan habis. Dari PM sampailah ke panglima ATM termasuk ketua polis negara habis. Habis. Semua habis. Dahsyat tuan. Kan? Dia habis lot bumi, habis. Lesen bumi, habis. Lesen anak Sabah Sarawak, habis. Semua habis. Kan? Sebab hari ini mereka tak boleh berbuat apa-apa sebab mereka tak boleh menyentuh atau mencabar perkara-perkara tersebut. Tapi jika tuan-tuan benarkan, mereka turunkan tanda tangan ratifikasi ICRD ni, maka halallah mereka untuk memperjuangkan Republik Malaysia berideologi Malaysia-Malaysia. Dan itulah yang ada dalam Perlembagaan DAP, Matlamat Hala 7, Perkara 2. Meminda Perlembagaan Negara ke arah yang lebih sekular. Kesamarataan agama, kesamarataan hak. Bermaksud ratifikasi ICRD adalah satu langkah ke arah mencapai cita-cita DAP iaitu Republik Malaysia. Kalau orang Islam dan anak pribumi Sabah Sarawak tak sedar lagi, tak tahulah. Dan kenapa kita menolak Republik? Kenapa kita menolak negara bangsa ni? Republik ni negara bangsa. Kalau macam sekarang ni, bangsa negara.
Kita bangsa negara, bukan negara bangsa. Kan? Republik bermaksud negara bangsa, bukan bangsa negara. Sekarang, bangsa negara. Kalau republik, negara bangsa. Kenapa kita menolak republik? Kita tolaklah hak kita terhapus. Daripada agama, bangsa, sampailah rizab Melayu. Habis. Habis semua. Hari ini mungkin tuan-tuan tengok jawatan-jawatan penting dalam jabatan kerajaan dikuasai oleh orang Melayu ataupun anak peribumi Sabah Sarawak. Sebab itu kuota yang telah ditetapkan adalah hak istimewa orang Melayu. Tetapi kalau ICRD ni dilaksanakan, disetujui, habislah kita. Habis. Sebab tuan-tuan kena tahu kan, objektif, objektif utama PH ni nak menurunkan tanda tangan atas ratifikasi ICRD ni bertujuan untuk mendapatkan spirit, semangat dan objek dalam ICRD ni untuk membolehkan mereka berusaha meminda perkara 3 Islam, kedudukan raja-raja Melayu, perkara 153 hak istimewa orang Melayu, perkara 89 rizab Melayu, perkara 12.2 peruntukan Islam, 13.4 dan juga undang-undang yang berkaitan dengan diskriminasi bagi mereka lah. Habis semua. Hancur lebur. Hancur lebur. Habis. Tentang nak cakap macam mana lah. And, kalau tuan serah, habis lagi tak ada apa lah. Yalah. Kena ingat oh. And, jangan terperangkap. Saudara kita di Singapura dah terperangkap. Bagaimana mereka menafikan hak orang Melayu di Singapura? Melalui ICRD ni lah. Itu cara mereka menafikan hak orang Melayu di Singapura. Singapura dah lama menurunkan tanda tangan ratifikasi ini. Walaupun perlembagaan Singapura tu bahasa Melayu bahasa kebangsaan, kan, orang Melayu bangsa asal ada hak istimewa, tapi on paper je. Dari segi pelaksanaan, tak boleh kerana bertentangan dengan konvensyen antarabangsa penghapusan diskriminasi perkauman. Maksudnya mereka hari ini ikut cara Lin Kuan Yew, ikut cara PAP. Ini agenda DAP. Janganlah kita terperangkap. Sebab konvensyen ni tak ada keperluan pun. Dia bukan paksaan. Bermaksud ICERD ni bukan apa, ratifikasi ni bermaksud bukan paksaan. Dia tak suruh pun kita turunkan tantangan. Yang duk kalut nak turunkan tantangan ni DAP lah, Widaya Murti ni. Dia orang lantik dia sebagai Menteri Perpaduan. Dia gunakan platform itu untuk menghalalkan niat mereka mencabar kedudukan hak istimewa orang Melayu melalui ICRD. Oi, ini bahaya tuan. ICRD ni, ICRD ni betul-betul bahaya tuan. ICRD ni betul-betul bahaya. Kan? Benda ni kan, benda ni ada orang masuk ya. Tak dapat kot. Jap, jap. Tuan dapat tuan? Ya. Tak beruk. Okey, Israel tak apalah mereka. Israel tetap tepi. Israel pun sama juga. Brunei. Kenapa Brunei tak turunkan ratifikasi ni? Jawapannya mudah lah. Kalau Brunei turunkan ratifikasi, habislah Brunei. Habis. Habis, habis. Kan? Tengok Indonesia macam mana. Kacau bilau tak? Kacau bilau. Kan? Undang-undang berkaitan Islam tak dapat ditegakkan. Syiar Islam akan mati.
Eh, nanti ada orang Syiah, ada orang mazhab itu, mazhab macam-macam nanti. Macam-macam. Maksudnya mereka sedang nak memecah belahkan kesatuan orang Melayu. Mereka nak memecah belahkan kesatuan umat Islam. Kan? Bila ISIP ni diratifikasi, dia menyebabkan apa-apa fahaman pun boleh masuk ke negara kita ni. Kan? Lesbian ke, gay ke, apa semua boleh. Ya tuan-tuan, sekiranya kita ada pernyataan dia sendiri sebelum ini yang menyatakan zaman ketuanan Melayu telah berakhir. Saya rasa kenyataan itu dirancang. Kan? Saya yakin kenyataan ketuanan Melayu berakhir tu dirancang. Tak mungkin Syed Saddiq akan katakan ketuanan Melayu berakhir tanpa dirancang. Sebab dia tahu dia budak pandai. Kan? Dia budak law UiTM. Dia tahu pasal ketuanan Melayu. Sebab kos je, kos undang-undang. Bermaksud dia tahu pasal benda ni. Bila dia kata ketuanan Melayu berakhir tu, seakan-akan dia bagi signal kepada AP bahawa mereka bersetuju dengan agenda ICRD ni. Ini semua taktik tuan, strategi tu. Eh, strategi untuk menyokong agenda DAP. Bermaksud bersatu menggunakan Syed Saddiq sebagai ketua pemuda bersatu dan juga ketua pemuda Pakatan Harapan untuk menjelaskan kepada DAP lah, ketuanan Melayu dah berakhir. Sebab benda ni kalau backup tak kuat, Syed Saddiq takkan berani keluar kenyataan ni. Kalau tuan-tuan kata Syed Saddiq jahil, mustahil. Dia pelajar undang-undang. Bila pelajar undang-undang, dia tahu benda ni. Dia tahu. Dia tahu pasal ketuanan Melayu ni. Bukan susah pengenalan Melayu ni. Kontrak sosial lah. Jasoli tu. Kan? Mustahil saya tak tahu. Benda ni, tingkatan 3 dah belajar dah. Kalau pelajar undang-undang, lagi dia mahir pasal ketuanan Melayu ni. Betul tak? Maksudnya, kenapa dia kata macam tu? Dia disuruh lah. Mahathir suruh tu. Siapa lagi? Macam Mat Sabu suruh Mujahad. Kan? Macam DAP suruh Vidaya Murti. Macam satu, dia suruh Syed Saddiq dengan Safuddin. Perasan tak? Ini konspirasi dirancang. Mahathir pura-pura tak tahu. Serahkan kepada masyarakat. Tuan, sebenarnya benda ni yakinlah. Benda ni telah dirancang. Mereka dah bincang awal lagi. Mahathir tahu. Kan? Mahathir nak jatuhkan Raja-Raja Melayu pula ni. Ya? Yeah. Takkanlah kalau Mahathir tu orang Melayu, takkanlah dia halal ke benda ni. Bukan lama tuan. Suku tahun pertama. Sekarang dah bulan November. Disember. Bermaksud bermula bulan 1 sampai bulan 5. Bulan 1 sebelum bulan 5, mereka akan turunkan tanda tangan ratifikasi ICRD ni, ICERP ni. Bahaya ni. Kan, bahaya kan tuan. Kan, Sekejap tuan. Dek. Ya, tu kiraan kita memang konspirasi. Sebab benda ni, tuan-tuan tengok, dia terancang tau. Nak tahu konspirasi ni, dia tersusun tau. Okey, saya tanya tuan-tuan. Lepas Widaya Murti mengeluarkan kenyataan berkenaan ICRD ni,
Adakah mana-mana pemimpin Pakatan Harapan membantah? Ada tak? Tak ada kan? Bermaksud konspirasi lah, terancang dah. Mereka dah berbincang dah. Mereka telah mendapat persetujuan dah. Itu cerita dia. PKR pun tak bantah. Suara tak sari ya. Kejap. Nampak kan? Clear tak? Yalah, ini konspirasi. Dia orang dah rancang dah. And dia orang gunakan Widaya Murti. And dia orang pandai, tak guna dengan komen. Tak guna lingkodeng. Guna Widaya Murti. Lepas tu nak yakinkan umat Islam, gunakan Mujahat Rawa, Menteri Agama. Nak yakinkan lagi, gunakan Menteri Luar Negara Saifuddin. Benda ni mereka nak buat ni. Mereka bukan melawak. Mereka nak buat sungguh-sungguh lah. Jadi kita hari ni tak boleh dah. Nak berpecah belah lagi. Kita kena bangkit bersatu dah. Ini cerita nak jadi Malay Union dah ni. ICRD ni ibarat kembalinya Malay Union 2.0 dalam negara kita. Tapi lebih hebat lagi. Dulu Malay Union cuma berpaksikan kepada negara Inggeris. Malay Union kali ini berpaksikan kepada UN Convention tau. Dahsyat tau, besar tau. Dili? Suara Dili? Dili ya? Dah apa? Sekejap. Tak apa tuan, nak habis dah tuan. Suara lambat sampai. Sekejap. Tak tuan. Kadang-kadang beluntut ni ada masalah, bateri nak habis. Okey, delete ke tuan? Delete ke? Tak kan? Okey tak? Okey dah. Dia delete ni. You Nasri. Okey. Yang sikit handphone. Clear dah? Tadi macam punya beluntut bateri habis. And dengar? Okey tak? Okey tak? Clear lagi? Saya dah matikan beluntut. Okey tak? Okey dah? You Nasri sendeng macam ni? Suara lambat sampai. Ada lagi Mamat Bantu Simen. Omar Maidin. Omar Maidin ni. Jadi yo. Tak apa. Saya off dulu lah. Saya pun nak makan nasi dulu. Kan? Sekali 10 minit saya masuk balik. Ha? Saya berhenti dulu. Saya makan nasi. Saya lapar nasi ke. Mungkin jadi. Saya lapar nasi kot. Cakap pun gagap-gagap lah. Lapar nasi pasal. Saya makan nasi dulu. Sila subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe. Dan jangan lupa menekan butang loceng untuk info terbaru.